calon Perdana Menteri anda siapa? Secara peribadi. Saya Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Sama. Siapa? Saya pun mengatakan Datuk Seri Hamzah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke episod 175 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Harum manis. Ni tanyalah. Tu apa tu KJ? Ini perfume KSX. Betul. KSX yang akan drop bila? Dia akan drop 11 hari bulan 11. 11 hari bulan 11. Ya. Nanti kita akan umumkan di mana. Kita akan umumkan di mana. Tetapi ini adalah hasil idea kita dah hampir setahun rasanya KJ. Setahun. Dah buat idea R&D kita, dah buat R&D macam-macam yang KJ dan saya dah bau selama berbulan-bulan kebelakangan. Berapa banyak wangian kita ada? Saya rasa yang kita dah bau. Tak, yang kita release ni. Yang kita release ni dua bau. Oh, okay. Satu namanya Zamrud. Satu namanya Nilam. Mana Nilam? Okay. So bila kita menginspirasikan dua wangian ini, dari segi logiknya adalah bagaimana mencerminkan personality K dan S lah kononnya. Tetapi daripada idea asal itu kita dah evolusi kepada wangian ataupun bau yang mencerminkan personality bukan K dan S, tetapi bila jejaka dan lelaki hendak membawa mesej yang berlainan, ikut waktu, ikut masa, ikut situasi, ikut konteks. So dia tak semestinya Zamrud ni K dan Nilam tu S? Tidak semestinya. Tidak semestinya. Okay. Zamrud ni untuk apa? Zamrud ini bila kita buat bau tu, personality dia lah orang yang dia kena mengawal segala-galanya. Okay. Dia yang akan masuk ke satu bilik dan dia memiliki bilik tersebut. Menakluki bilik tersebut. Zamrud ni alpha lah. Dia sangat-sangat alpha. Jadi mungkin ada yang lebih dekat dengan K atau S. Kita biar penonton yang tetapkan. Jantan berkuasa. Dia gila kuasa ataupun dia berkuasa lah. Salah satu. JB, jantan berkuasa. Okay, Nilam? Nilam ni inspirasinya adalah yang lebih free spirited. Yang kalau nak guna istilah alpha, beta semua ni, dia lebih kepada sigma. Sigma tu kalau urutan tu sigma tu kat bawah. Itu beza sigma dengan beta. Beta tu memang bawah daripada alpha. Sigma ni dia berada di paradigma yang lain. Dia tidak dalam ranking itu pun. Dia tidak dimensi yang lain. Dia dimensi lain. Dia tidak menakluki seperti mana alpha. Okay. Tetapi dia tidak juga ditakluki oleh sesiapa. Wow. Itulah. Okay. Itulah kononnya lah. Nantikan KSX dengan naratifnya. Perfume daripada KS. Betul. KSX, Nilam dan juga Zamrud yang akan dikeluarkan pada 11 hari bulan 11. Okey, Syaril, sebelum kita mula, saya juga ingin mengucapkan selamat menyambut ulang tahun yang ke-40. Terima kasih. Baru-baru ni telah pun menyambut ulang tahun ke-40. Dan sudah pasti bila mencapai satu milestone dari segi usia, mesti ada sedikit refleksi lah. Mungkin ada nak kongsi bersama dengan penonton dan juga pendengar KS. Betul lagi je, bila sampai ke usia 40 tu, dia walaupun patutnya refleksi ni berlaku sepanjang masa, tapi tak boleh dinafikan angka 40 yang arbitrary itu akan membuatkan kita fikir balik, adakah kita dah mencapai matlamat hidup ataupun adakah kita berada di satu persimpangan maupun perjalanan kita seperti mana yang dirancang dan sebagainya lah. Adakah kita berpuas hati dengan prestasi kita dalam hidup. Refleksi itu masih berjalan, tetapi memang berlaku dengan lebih intens pada minggu yang kebelakangan ini, dan saya mencapai beberapa rumusan
yang mungkin ada yang saya sedia berkongsi, ada yang saya akan simpan lah. Yang saya mungkin sedia berkongsi adalah pertama, bagaimana saya sebelum saya nak merungut pada diri sendiri, saya wajar bersyukur dulu sebab banyak benda yang baik yang saya telah dapat daripada hidup ini. Keluarga, sahabat, kawan-kawan kan, yang saya rasa melihat individu tertentu yang mungkin kurang bernasib baik, benda itu tak patut kita ambil mudah lah, sebab mungkin tidak seperti yang kita jangkakan. Jadi saya bersyukur. Kedua ialah bagaimana saya menyedari pada umur 40 dan selepas 2 tahun lebih keluar, dan 3 tahun lah, 2 tahun lebih 3 tahun keluar daripada dunia politik, betapa saya suka dan gembira mempunyai kerjaya yang lain, sama ada podcast bersama KJ maupun kerjaya sektor swasta saya dalam bidang pelaburan dan teknologi, dan kemampuan saya untuk banyak meneroka bidang-bidang baru dan juga jelajah ke banyak negara dalam tempoh 2-3 tahun ini. Saya masih mempunyai satu kelompongan dari segi apakah sumbangan ataupun aktiviti saya di pentas awam. Adakah itu semestinya dunia politik satu hari nanti? Tidak semestinya, tetapi itu adalah salah satu option. Ataupun memerlukan satu perkara lain, aktiviti lain yang saya buat selain daripada cari makan ataupun buat duit dan sebagainya dengan rezeki Allah SWT. Tapi ada satu kelompongan lah, what is my public service ataupun my public life, yang saya rasa akan sentiasa, the English term is, it will always gnaw at me lah, that piece akan sentiasa ada, yang saya perlu isi kelompongan itu. Jadi saya memikirkan dalam 2-3 hari ni, apakah cara untuk mengisi itu. Adakah semestinya politik? Tidak, tapi itu satu option tidak ditutup. Adakah ia mungkin saya kena tulis buku ataupun lebih banyak menulis? Mungkin ada podcast tertentu, contoh subtext yang saya buat, yang lebih reflektif, yang lebih saya cuba sampaikan matlamat ataupun pandangan saya yang lebih mendalam tentang isu tertentu. Adakah itu caranya? Adakah saya perlu lebih banyak bercakap di pentas awam? So that one, that's part of the gap lah yang saya kena isi. Itu satu kesedaran. Ketiga KJ ialah menyedari bahawa apa pun keputusan pada umur 40 ni, maybe this is my 3rd or 4th act. Kalau act pertama saya sebagai dewasa ialah ada kerjaya korporat yang ringkas lah. Saya pernah kerja dalam satu syarikat juru runding. Act kedua ialah menjadi seorang ahli politik. Bila KJ bawa saya menjadi Exco Pemuda UMNO Malaysia, kemudian kerjaya politik saya berjalan dalam tempoh 1 dekad. Act ketiga adalah ini sekarang ini, iaitu podcaster, a bit of work in the private sector, or a lot of work in the private sector. What is the 4th act? Is the 4th act doing more of the 3rd act or something else? Dan tempoh 40 ke 50 tu, whenever that happens, I think that will be the 4th act. So I guess those are sebahagian daripada refleksi yang saya sudi berkongsi, dan dia belum lengkap lagi, dia akan berterusan saya rasa dalam minggu-minggu yang akan mendatang. Tetapi semua itu saya buat dengan hati yang terbuka, kerana I've been very lucky in life, and I think I have to recognise that. Kalau Syahril Hamdan yang berusia 21 tahun boleh melihat Syahril Hamdan hari ini, adakah Syahril Hamdan berusia 21 tahun itu berpuas hati? That's a good question. Saya rasa ya. Berpuas hati dan juga akan kritikal. Kedua-dua lah. So there will, overall akan berpuas hati, tapi akan ada, bukan kekesalan, tapi akan ada persoalan. Kenapa Syahril Hamdan berumur 25 tahun buat keputusan ni? Kenapa umur 30 tahun buat keputusan ni? Kenapa 35 tahun buat keputusan ini? Dan 21 tahun tu yang paling idealisme akan mengkritik beberapa keputusan yang dibuat. Tetapi akhirnya I like to think even the 21-year-old idealist Syahril Hamdan akan on balance rasa that at least umur 40 tahun ni masih ada jati diri, masih ada consistency lah, yang tak lari terlalu jauh daripada umur 21 tahun dulu. My core beliefs at age 21 dan hari ni tidaklah jauh sangat hilang. Persoalan mungkin
adakah keputusan tertentu tidak mencerminkan kepercayaan itu boleh saya kena ada dialog sendirilah. But I think overall akan berpuas hati. Well, terima kasih kerana berkongsi pandangan, dan sudah pasti kami di KS dan juga penonton dan pendengar KS semua mendoakan yang terbaik untuk Syaril. Terima kasih KJ. Panjang umur, murah rezeki, Amin. dikurniakan kesihatan yang baik dari segi fizikal, dari segi mental dan juga dari segi spiritual, dari segi kerohanian, dan semoga mendapat ilham tak lama lagi nanti untuk mengisi kelompongan yang disebutkan tadilah. Sebab itu bila kita buat inventory or stock taking tentang kehidupan kita, mesti kita akan jumpa kelompongan lah. Saya rasa bukan Syaril saja, tapi semua daripada kita. Bila kita check, bila kita buat reflection, we will definitely find something that is, macam Syaril katalah, sedang gnawing, eating away at us. And hopefully you will find that the inspiration ataupun ilham untuk mengisi perkara tersebut. Boleh saya tambah sikit KJ? Saya rasa soalan ini dan perbincangan ini kita akan adakan untuk KJ dalam 3 bulan lagi. No. Waktu itu KJ mencapai milestone. I'm not recognizing my next birthday. So please, let's pretend it doesn't happen. Okay. I think, I will try and persuade you to do it anyway. I don't think you can run away from it. If we pretend it never happened, it never happened. It doesn't happen. But the other thing KJ which I reflected upon, I didn't say, is ada individu tertentu yang mewarnai hidup kita. And in my life, like it or not, you have been easily top 3 if not top 5 individu yang telah mempengaruhi my life story. And that is always going to be with me. And satu benda yang saya fikir balik dalam minggu lepas ni, this last weekend, about how influential you have been in my life, and I must thank you for that. Where walaupun kita punya perjalanan ni panjang sebenarnya, we've known each other for a while, but half of my adult life, I guess, half of my adult life or more, you have been instrumental dari segi keputusan kerjaya saya, dari segi parti mana yang saya pilih sebelum ni, and also just being on this journey together. I've reflected, and it's been such a journey, and it's been such an experience to have shared certain moments of my career life with you, and I hope that you feel at least some affinity. No, of course. But there's a reason why I'm not going to give you my evaluation of how well I think you've done, and whether or not I'm proud of you. Because not on here at least. Because yes, your story is not done. Oh, okay. Cerita belum habis lagi. So I think it's only fair that once it's all done and dusted, that's when I say something. So I mean, saya rasa semua tahulah that I'm happy and proud of what you've become. But your story has, just started. Okay, life begins at 40. That cliche. Well, I'm hoping it begins at 60, right? But but yang akan memahami dinamika KJ dan Syaril will have realised how difficult it was this last 2 minutes to say something that's a bit deep, because Gen X and Gen Y, kita bukan Gen Z, we're not really super good with feelings, but that's as close as it gets. Anyway, happy birthday. Yeah, thank you. Well done, lad. That's as far as it goes. Okay, that's slightly uncomfortable. Let's move on. Sebelum kita kupas isu pada hari ni, ada satu lagi produk kita nak highlight. Betul, kita ada 2 produk satu perfume kita dah cerita, perfume. Dan yang produk kedua adalah pelancaran app kita. Tell us about it. Ya, kita akan lancarkan aplikasi Kelas Kejap. Kelas Kejap ni apa? Dia aplikasi pembelajaran bahasa Inggeris yang dikuasai oleh AI yang akan bantu anda bercakap dengan lebih yakin. Cakap apa? Cakap bahasa Inggeris. So adakah dia macam Duolingo? Dia macam Duolingo tapi ada KNS. Wow. Dia tak adalah exactly macam Duolingo, tapi diinspirasikan oleh
aplikasi-aplikasi edutainment ataupun yalah yang dipanggil edutainment yang dalam hal ini akan dikuasai oleh AI, dipacu oleh AI, tetapi ada elemen K dan S di situ. So kalau nak belajar bercakap bahasa Inggeris macam Syaril dan saya, boleh belajar melalui kelas kejap. Apa yang best tentang kelas kejap, gaya pembelajaran terbentuk perbualan, conversational, senang digunakan, tak perlu rasa stres belajar. So dia bukan teori, dia lebih kepada frasa dan juga ayat-ayat yang diguna setiap hari. Apa lagi? Bantu anda bina keyakinan sebenar bila cakap. So dia akan ada avatar Syaril dengan KJ untuk membantu anda cara penyampaian, cara nak cakap, gaya bercakap. Dia akan bagi feedback kan? Dan bagi feedback. KJ dan Syaril akan bagi feedback. Atau avatar lah, KJ dan Syaril akan bagi feedback apabila anda menggunakan aplikasi itu dan bercakap. Dikuasakan penuh oleh AI untuk pembelajaran yang pantas dan peribadi. Sekarang ini kita dalam fasa jemputan eksklusif. By invitation only. Hanya pengguna terpilih boleh cuba dulu. Jadi macam mana Syaril? Kalau nak jadi antara yang pertama di Malaysia untuk cuba aplikasi Kelas Kejap, daftar di kelaskejap.com untuk akses awal. Kelaskejap.com, akses awal, dan anda akan mendapat email dan link untuk mula menggunakan Kelas Kejap, the latest tech app daripada KS. Ya, betul. KJ, orang mungkin fikir kita nak bincang tentang berita 2-3 hari ini, adakah Kelas Kejap dikembali semula, tapi rupa-rupanya kita launch 2 produk baru. Ya, saya rasa itu secara tidak langsung adalah jawapan juga. Jawapan kan? juga. Perfume, lepas tu aplikasi, macam-macam kita tengah buat ni. Susah nak caw terus kan. Tak apa, yang itu kita bincang kemudian. Sebab kita dah, saya rasa 2 minggu sebab Syaril pun travelling, saya pun sibuk, tidak ke udara. Saya rasa hari ini kita nak bincang 2 topik sahaja. Satu, kemelut politik di tanah air yang melibatkan satu parti politik daripada Perikatan Nasional. Tetapi sebelum itu, walaupun ramai, saya rasa kita pun nak contribute, saya rasa agak terlewat sebab ramai dah komen. Tetapi mungkin kita nak komen sikit lah berkaitan dengan persidangan ASEAN, terutamanya lawatan dan juga kehadiran Presiden Donald Trump. Betul. Secara keseluruhannya lah saya rasa KJ, sebelum kita mungkin nak select part-part tertentu. Persidangan tu saya anggap sebagai kejayaan yang besar dari segi kualiti penganjuran, dari segi optiknya bagaimana dilihat, begitu selesa PM menjadi host kepada begitu ramai pemimpin besar, dan begitu ramai pemimpin besar yang datang ke Malaysia, lebih ramai daripada persidangan ASEAN yang lazim. So dari segi elemen-elemen itu nampak berjaya lah, yang 100%, tak boleh dinafikan. 100%. Tak boleh dinafikan. Sampai saya fikir KJ, dalam saya refleksi umur 40 tahun, satu benda saya refleksi tentang politik Malaysia, saya rasa tak keterlaluan lah untuk saya sebut kenapa tidak kalau saya PMX panggil je pilihan raya pada tahun 2026. Sebab how does it get better now than what it is now? Dan kita akan ada segmen lain selepas ini yang mungkin menggambarkan tentang satu elemen kenapa Madani berada dalam kedudukan yang sangat kuat, ialah pembangkang pun tak berapa kuat. So pembangkang dalam keadaan yang tak berapa kuat, keadaan ASEAN ataupun pasca ASEAN yang mana semangat itu agak genuine, saya rasa. Ada yang akan kritik dan cakap macam-macam, tetapi secara keseluruhan saya tengok komen rakyat Malaysia pun agak, yang tak suka ke yang tak berapa minat pun terpaksa mengakui bahawa ia adalah satu kejayaan. Why doesn't it call it now? Well, kalau kita lihat, yang pertama saya nak setuju dengan Syaril dari segi penganjuran, dari segi optik, dari segi headlines, dan juga dari segi pengaruh influence. Saya rasa PMX telah pun melaksanakan sesuatu yang luar biasa lah, kejayaan yang luar biasa, yang mungkin kita pernah melihat dahulu, tetapi dah lama kita tak nampak Malaysia boleh ada kuasa penganjuran, kuasa diplomasi dan juga kuasa visibility yang sangat-sangat tinggi. Dan ini sudah pasti memberi sentimen yang positif kepada kebanyakan rakyat. Tetapi, dan kita akan bincang nanti, I believe it came at some cost.
Dan soalan besar dia adalah sama ada PMX boleh mendapat upside yang sama tanpa membuat beberapa perkara yang menjadi pertikaian sekarang. Saya rasa perjanjian perdagangan yang kita akan bincang selepas ini. That is the substantive part of it, and there's also the optical part of it. Okay. Which you know what it was lah. Yes, I do know what it was. Jadi betul, ada satu The big dua question perkara. is, could he have gotten the upside without those? I think that's soalan yang betul kita boleh bincang. Tetapi it doesn't change the fact je that on the whole, he won. This last 1-2 weeks politically, dia masih di depan. Yes, Dia masih di depan. Tetapi kalau kita tengok the comments, especially on the substantive part of ART, is not a slam dunk lah. Sebab masih lagi banyak soalan ni. Saya setuju. Dan saya nak So it's not a slam dunk. So I wish it was a slam dunk, and it Still be. It could have been a slam dunk. I don't know. Right. But kita kena jujur lah bila kita bagi feedback ni. Yeah, we will. I think Bukan kerana kita dengki, bukan kerana apa, but sebab kita dah cakap awal. it's a win. It's a win. But how much of a win? That's the thing. So bila balik kepada cadangan Syaril, kenapa tak bubar pada tahun 2026, especially kalau Sabah keputusan dia baik, adalah the lingering criticism. Dan kritikan ini datang daripada certain segment of the population tau, voter segment, especially the voter segment yang, as you know, Madani ada struggle sikit. Malay, the Malay segment. Kita akan pergilah apa pertikaian dan juga kebimbangan dahulu. Sebelum kita pergi ke situ, saya rasa poin yang saya bangkitkan kenapa saya sebut cadangan sebegitu ialah saya tak nampak how it gets better from here. Because betul apa yang menjadi kekhawatiran substantif dan juga optik yang kita akan bincang seminit 2 minit lagi, ia hanya akan menjadi lebih teruk barangkali dengan peredaran masa. Sekarang ni orang masih dalam euforia. Begitu hebatnya Perdana Menteri kita nak mampu untuk menjadi penganjur yang besar. Bagaimana mempunyai pengaruh macam KJ kata, tengok semua PM dan Presiden lain senyum, bertepuk tangan, bertepuk bahu, bertepuk belakang dengan dia. Well, okay, acara ni dia mungkin berbeza sikit daripada ASEAN lah. Tetapi ada satu lagi acara set piece pada tahun 2027 Sukan C. You know, that, I mean, of course, saya tak nak perbandingkan dua acara ni sebab satu acara diplomasi yang serius, satu acara sukan. Tetapi the impact yang Sukan C boleh ada mungkin lebih menyentuh lebih ramai lagi rakyat yang mudah faham benda tu. Mungkin. That's the last set piece chance lah. Because you got to call it by 27 anyway. Correct. Kan? End 27, early 28. Early 28. Yeah. So saya rasa biasanya incumbent ni dia agak konservatif lah. Kekhawatiran-kekhawatiran yang dibangkitkan oleh KJ ni, saya rasa dalam tim PM Madani pun ada kekhawatiran yang serupa dan akan membayangi sebarang insentif ataupun sebarang kemahuan untuk panggil pilihan raya yang awal. Jadi saya pun fikir, walaupun cadangan saya untuk fikir buat benda yang awal, tetapi akhirnya biasanya incumbent akan delay. Tapi menarik ni Syaril, Anthony Lok pun dah cadangkan supaya DAP mahu supaya pilihan raya negeri Johor dan Melaka diadakan serentak dengan PRU. So kalau begitu, then of course senario 2026 lah yang Syaril sebutkan tadi. Betul. Mungkin PM akan bawa sampai ke ucapan belanjawan dan dia akan ubah. Contoh. But whether or not the halo from ASEAN akan kesan best daripada ASEAN ni akan tahan sampai tahun depan, saya tak pastilah. Sebab you only need 2-3 gaffes and crisis seperti mana sebelum ASEAN banyak krisis kan, untuk sentimen menjunam balik. Betul lah. So I mean, there's a consideration. But let's get back to the important intipati lawatan. Okay. So rumusan yang kita nak bagi ni adalah, adakah PMX boleh mencapai kemenangan yang sama tanpa beberapa perkara yang telah pun berlaku semasa lawatan Trump. Okay, first of course adalah optik tarian tersebut. Okay,
Benda nampak benda remeh tetapi menimbulkan kemarahan daripada sebahagian segelintir, depends on which side of the fence you are, rakyat yang mengatakan bahawa keterlaluan. Bukan sahaja orang biasa tetapi orang politik pun cakap benda yang sama, dan Rafizi pun cakap benda yang sama. Dan defenders of PMX will say, well, it was a dance that resulted in such a great visit. I don't think so, because ART, perjanjian timbal balas perdagangan, it was cooked already, was done already. It doesn't matter whether you're going to dance or not at the tarmac. Dan kritikan ini lebih kepada optik itu setelah 2 tahun genosida berlaku di Gaza, orang yang menyokong rejim Tel Aviv itu datang dan diberikan sambutan jet pejuang F-18 Hornet, ikut Air Force One, lepas tu mendarat, lepas tu ada tarian. Sebab saya sebut benda ni sebab bukan kerana kita tak nak sambut dia. Ramai di kalangan penyokong tegar kerajaan kata takkan kita tak sambut dia, ini national sovereignty kita dan sebagainya, ini tetamu kita. Tetapi apa yang saya nak sampaikan adalah sambut secara biasa pun saya rasa memadai dan dia akan rasa dihormati. Maksudnya ada kawalan kehormatan askar regimen askar Melayu Diraja, askar Melayu Diraja, cukup. Dan saya pernah menyambut Presiden Amerika Syarikat pada tahun 2014. Saya menyambut Presiden Obama bagi pihak Datuk Seri Najib, bagi pihak kerajaan Malaysia, dan tak ada pun tarian. Just guard of honor, cukup. Dan itu menjadi protokol sambutan seorang ketua negara. So saya fikir satu benda yang kalau mereka yang support PMX dan Madani akan kata ialah tarian itu walaupun tidak mungkin menyumbang kepada ART, tetapi ia menyumbang kepada komen-komen positif yang Donald Trump buat tentang Malaysia dan juga PMX selepas itu. Which ada masalah jugalah. Maknanya kalau kita hadap sangat dengan komen positif daripada Donald Trump, maybe that's the problem. But let's say notwithstanding that, maksudnya ialah dalam logik mereka, ia semua momen itu dari segi awal lawatan itu membawa kepada segala benda positif dari segi optik, ambil gambar dan jenaka yang dibuat antara kedua mereka itu ialah hasil daripada momen awal dalam lawatan itu. Tapi saya bersependapat dengan KJ lah, dan ramai orang yang juga merasakan we wouldn't have done that kot. I wouldn't have done that. You wouldn't have done that. I don't think if I were ever in that position I would have done that. Guard of honor is fine. That's fine. And kalau PM nak menyambut, maknanya bukan macam KJ sambut Obama, tapi PM sendiri sambut, I think that's fine. Kalau dia buat make that judgement. Tapi boleh saja Donald Trump itu menari dan PMX ataupun PM berdiri senyum dan melihat dan biar dia buat gelagat dia tanpa mengaibkan dia ataupun, because I think Donald Trump is nothing if not full of confidence. He doesn't need support from someone next to him. Dan biar saja, elegantly smile and let it be. But in his defense, KJ, kalau nak defend lah, this is not out of character lah. Ini memang karakter PMX. It is definitely in character. Dia memang dulu waktu dia pembangkang pun, ingat tak video-video yang dia memang suka joget. So memang in character, tetapi knowing that is his character, I would have avoided it. Because the risiko Trump akan menari dan risiko PMX yang memang in character akan join memang tinggi lah, dan itu telah pun berlaku. So I think it was avoidable dan sepatutnya tak ada pun benda tu. My feeling. Yang kedua, Syaril, membawa kepada the argument kata sebab tarian itulah Trump dalam mood yang bagus. Saya rasa dia dah dalam mood yang bagus dah sebelum sampai. Sebab kalau kita tengok dia punya interview atas Air Force One, dia kata Malaysian PM is a good guy. Sebab dia dah tahu kita akan deliver the peace agreement. Dia datang sebab bukan sangat pasal ART, perjanjian perdagangan itu, tetapi lebih kepada perjanjian perdamaian antara Cambodia dengan Thailand. Sebenarnya itu syarat dia datang. Saya difahamkan itu syarat yang dia datang, supaya ada satu perjanjian yang ditandatangani oleh Anutin, Perdana Menteri Thailand, dan Hun Manet, Perdana Menteri Cambodia, di mana dia dilihat sebagai the peacemaker lah. Sebab dia nak tambah salah satu lagi perjanjian perdamaian dalam CV dia untuk menang anugerah keamanan Nobel pada tahun depan. So I think he was going to be in a good mood anyway without that. Okay. So before we get to ART, Syaril, one more thing yang I wanted to discuss dengan Syaril.
ingat tak Syaril, pada episod sebelum-sebelum ini, kita harap bahawa PM akan ambil pendirian tegas depan-depan Trump berkenaan dengan keamanan dunia, terutamanya genosida yang berlaku di Gaza. To be fair, he did say it, but were you happy with how he said it? I was unsatisfied. Saya Tak tidak cukup. saya He could have gone a bit more, saya kan? berharap dia lebih tegas. Yeah. Dan bukan hanya sebut seperti mana dia sebut lah. Yeah. So di situ saya secara peribadi rasa sedikit kecewa. Especially after you dance with him. So if you've After taken an L there, Yeah, you might as well have gone for it a bit, right? correct. Yeah. Correct. So Tapi were you surprised? To be honest. yeah. You were surprised. I thought You thought he I would. wanted. Because No, I wanted. sebab saya tahu PMX boleh. In a way that was cara yang Melayu lah. Jarum tu memang masuk. But even that he didn't do it, So this episode is almost descending. Kita start cakap yang dia berjaya, tapi sekarang ni No. dah mula. Overall dia berjaya. Kita cakap what Yeah. could have gone better, kan? Because now that you raise this, saya nak cakap benda yang mungkin penyokong BMX akan kurang selesa lah. In part of me not surprised lagi je. Because while I wanted, saya mahukan dia buat. Tapi akhirnya bila tak berlaku, ketegasan tu tak timbul, saya macam kurang terkejut. Sebab I feel like dalam personality PMX dan dalam rekod dia jadi Perdana Menteri ni, dia sangat mahu keadaan yang mana dia disukai oleh pemimpin-pemimpin dunia. Validation. Dia so a bit of that, dan dia nak jadi, bukan dia nak jadilah, dia suka apabila nampak dia gembira dan pemimpin dunia lain pun happy dengan dia. Kita pernah nampak gambar dia berjalan pimpin tangan dengan Modi, tarian dengan Trump. Saya rasa dia paling selesa di pentas dunia dengan pemimpin-pemimpin dunia yang lain, and he wants it to be just everyone's happy. Yeah, but So dia takkan, dalam insting dia takkan nak merisikokan buat benda awkward. Syaril tahu tak, PMX punya finest moment di pentas antarabangsa Bila? sewaktu dengan Olaf Scholz. Hmm. Basically when he dressed down the German Chancellor Yeah. dekat So there was Germany. that one data point. Untuk dia cakap bahawa ia tidak bermula dengan October, what is it? October 7th. It didn't start there. It started with Nakba and basically said, this is a struggle of dispossession and apartheid. And mungkin dia tak boleh buat benda yang sama sebagai tuan rumah dan sebagainya. But I wanted just, Yeah, no, same. I'm just saying maybe I'm a bit less surprised than you. Yeah. I rasa in the end, the instinct is to be, to just look and make sure the whole theatre of ASEAN went well. Dan ia sangat penting untuk dibuat di khalayak. Sebab PM ada sebut, dia cakap masa dalam kereta, The Beast dan sebagainya. Tetapi these are the moments lah di mana you have to make a clear and firm stand. Dan saya rasa dia tak akan mencemarkan apa yang jadi pada ASEAN dan juga pada lawatan Trump pun, kalau dia tegas, sedikit lebih tegas berkenaan dengan Gaza. Yep. No, Okay, let's setuju. talk about the Okay. trade deal. So then itu optik dan ucapan dan sebagainya. Sekarang ni yang substantif, iaitu perjanjian antara Malaysia dan Amerika Syarikat. Pertama, kenapa kita buat perjanjian ART ni? Yang saya faham ialah untuk kita kunci tarif pada 19%, mendapat pengecualian atas produk-produk tertentu, dan sebagai timbal balas, Amerika Syarikat dapat satu senarai concession daripada Malaysia yang sangat-sangat luas dan besar. Apa yang kita dapat? Lock in the 19% and some exemptions. Not some lah, many exemptions to be fair. Tapi dalam the body of the document adalah apa yang Malaysia bagi pada US. US tak bagi apa-apa kat Malaysia kecuali yang saya sebut tadi, tarif dan juga beberapa pengecualian. Persoalannya ialah apa yang ada atas kertas dan apa yang secara praktikalnya boleh dikuat kuasa yang mempunyai efek. So kita cakap yang atas kertas dulu. Atas kertas pada pandangan saya KJ, kerajaan dan MITI tak boleh nafikan ada bendera bukan red flag, amber flag, bendera amber yang dan yang boleh dipetikaikan, isu-isu yang boleh dipetikaikan dalam teks itu atas kertas. Misalnya perkara ataupun artikel 3.3
Malaysia shall consult with the US before entering into a new digital trade agreement with another country. Itu saya rasa sangat tak pernah ada dalam mana-mana perjanjian free trade agreement. Kena runding dengan US sebelum kita sign apa-apa Dengan pihak ketiga. agreement dengan pihak ketiga. Tak pernah. Artikel 2.3 soal pertanian. Malaysia shall not enter into agreements or understandings with third countries that include non-scientific discriminatory preferential technical standards or third country SPS measures that are incompatible with US or international standards or otherwise disadvantage US exports pun. Sekali lagi, Merujuk dia tak sebut kepada merunding tapi merujuk pada standards dia ataupun kepentingan dia. Okay, to be fair, artikel 3.3 dan 2.3 ni hampir sebiji ada dalam perjanjian dengan Kemboja. Itu ada. Tapi kita tak boleh nafikan dari segi teks secara keseluruhannya, Kemboja dapat berjaya mendapatkan teks yang lebih baik. Sebab kalau kita tengok satu lagi perkara yang dipertikaikan ramai sekarang ni, 5.1 berkenaan dengan tindakan kita kepada negara ketiga kan, ramai dah bincang ni, which is basically, if I can read in English sikit je sebab that's the original text. If the US imposes a customs duty, quota, prohibition, fee, charge or other import restrictions on a good or service of a third country that considers such measure is that such measure is relevant to protecting the economic or national security of the US intends to notify such measure to Malaysia for the purposes of economic and national security alignment. Upon receiving such notification from the US, Malaysia shall adopt or maintain a measure with equivalent restrictive effect as the measure adopted by the US or agree to a timeline of implementation that's acceptable by both parties to address a shared economic and national security concern, blah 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 blah. Basically, dapat notifikasi daripada US yang kami dah buat, US dah buat sesuatu pada negara ketiga, Malaysia kena ikut berdasarkanlah timeline dia dan undang-undang yang boleh diterima oleh kedua-dua pihak. Berbanding dengan Kemboja, KJ, ada dia punya semangat yang serupa tapi ada beza ayat kedua tu. Ayat kedua dia, upon receiving such notification from the US, Cambodia shall regulate the importation of that good or service into its territory through similar measures as those of the US in a manner that does not infringe on Cambodia's sovereign interests. So dia sebut dengan jelas kepentingan kedaulatan Betul. Cambodia. Betul. Bila kita tengok sama ada perjanjian itu berat sebelah ke tidak, elok kita buat perbandingan dengan negara yang ada perjanjian yang hampir serupa. Dan bila kita buat perbandingan itu, mutatis mutandis, making the necessary adjustments of the name, dates and all that, it appears the same. Tapi apa yang Syaril kata, the article 5.1 tu memang berbeza. Bila dah buat necessary adjustments, it's not the same. Sebab tak sebut tentang kepentingan Malaysia. Betul. So soalan dia sekarang adalah, kenapa untuk Cambodia dia lain? Kenapa untuk Malaysia lain? Ada lagi example, Syaril? Ya, ada poin-poin lain macam KJ sebut tentang tak sebut kedaulatan. Kedua ialah perjanjian komersial yang mengunci kita untuk buat pelaburan di Amerika Syarikat. Ada yang business as usual. Contoh dia kata kita kena buat pelaburan dan juga buat pembelian semikonduktor, perkakas ataupun alatan data center. Itu memang automatik akan berlaku sebab banyak semikonduktor punya syarikat kat Malaysia ni adalah American companies or Western companies. Dia data memang center operators dalam perancangan dia lah. memang dia akan buy from the US pun. Tapi ada yang sedikit janggal, arang batu dan LNG. Yang mana saya tak pasti je sama ada benda tu memang dalam perancangan Petronas dan TNB ataupun terpaksa mereka had to take from other markets. Ya, sebab kalau arang batu lah yang paling simple kot. Sebab biasanya kita import daripada Indonesia dan Australia. Dan agak kurang logik rasanya untuk kita nak pergi daripada US jauh kan. Tapi sekarang ni dah ada komitmen untuk kita beli sebahagian daripada arang batu kita daripada Amerika Syarikat. Mungkin saya salah, mungkin dah memang ada BAU punya perancangan, tapi saya nampak agak janggal. Jadi benda ni KJ, dari segi teksnya yang akan jadi isu, kita akan cakap tentang praktikal nanti. Tapi dari segi teksnya yang saya khawatir adalah sekarang ni yang dah sign the final agreement ialah Malaysia, Cambodia, as far as I understand. Banyak negara lain yang hanya sign kerangka. Ya. Apabila mereka sekarang ni dah ada peluang, negara-negara tersebut dah ada peluang untuk baca apa yang ada kat Malaysia, apa yang dah ada kat Kemboja, dia dah tengok bahawa Kemboja berjaya untuk dilute sikit, mencairkan sedikit perkataan tertentu. Ada kekhawatiran bahawa semakin banyak negara yang sign selepas ini, mereka akan tanda tangani dengan bahasa yang lebih mempertahankan kedaulatan mereka. Mereka lebih bersedia untuk argue balik dengan US dan berjaya merunding teks yang lebih baik.
yang atas kertas lebih baik, then it looks bad a bit on Malaysia. Ataupun US akan guna Malaysia sebagai gold standard lah. Kalau you nak, you have kena to ikut follow Malaysia. them. And that's not really a flattering place to be. I mean, at least we don't come out the worst lah. Yeah. Kan? At least we're not alone. Kalau nak ikut logik tersebut, saya percaya Amerika Syarikat akan guna Malaysia sebagai gold standard of what they were able to squeeze. Yeah. So kalau you nak you punya tariff rate kekal pada 19 ataupun 20%, which is all the other ASEAN countries, you kena ikut template Malaysia. Betul. So kita akan tengok negara-negara lain ni apa yang jadi. Kalau saya khawatir kalau mereka berjaya untuk capai dan kekalkan tahap tarif mereka itu dengan bahasa yang lebih pro ataupun lebih bunyinya lebih berdaulat daripada apa yang Malaysia berjaya dapat, dan dia akan nampak macam agreement kita ni kita telah berikan terlalu banyak lah. Kita serah terlalu banyak dan sukar untuk kita ghostan semula. Tapi tak apa. Itu atas kertas. Untuk kita, kalau kita nak ambil positif, dari segi praktikalnya, adakah kita berpuas hati bahawa wujud klausa tertentu yang akan mampu melemahkan pelaksanaan perjanjian yang nampak berat sebelah ini, supaya efek dia sama macam Kemboja, sama macam negara-negara lain. Misalnya, mengesahkan bahawa ada satu dalam perjanjian ni hak untuk pursue ada public policy objectives. Untuk SOE. Untuk SOE dan generally I think government, both parties can pursue their own public policy objectives. Doesn't preclude you to do that. Jadi adakah bahasa itu sebenarnya escape clause? Ada juga yang telah membangkitkan bahawa sebut tentang shared national interest ataupun shared economic interest, shared national security concern. Adakah itu menjadi klausa juga, di mana kalau Malaysia kata this is not a shared economic concern, saya nampak itu yang MITI sebut sekarang. Untuk 5.1 kan? Untuk 5.1, jadi tak payah ikut the rest of the text. Tapi kita tahu dalam realistically lah 5.1 ni yang shared economic concerns, biasanya sasaran kepada semua artikel dan klausa ini adalah China. Ya. Dan takkanlah bila berkait dengan China, dia tidak akan ada kesan kepada Malaysia langsung. Betul. So in the case of China, it is definitely going to affect us. So maybe the argument is, bagi mereka yang pro perjanjian ni akan kata, okay, forget the bunyi of the text, tapi akhirnya kalau Amerika Syarikat mempunyai agenda tertentu terhadap China tapi Malaysia tidak berkongsi agenda tersebut, tak payah ikut lah. So that will be the defense. Which I know sounds odd because the rest of the text goes one way. Tapi Amerika Syarikat akan argue that it's in both interests that we follow. Dia macam ni, Syaril. Kalau Amerika Syarikat ambil tindakan sanction sebagai contoh kepada negara yang mana kita punya perdagangan pun tak banyak, Venezuela or something like that, then there's no shared economic interest there. Tetapi dia ambil tindakan terhadap China, and then they argue that kita kena ikut. But I guess it's our decision lah to agree or not agree whether that's our economic interest. Ini adalah kalau kita nak ambil satu sudut di mana apa yang ada dalam teks itu sebenarnya kurang penting. Which I know sounds odd, tapi ini adalah dunia Trump. Dan kalau kita setuju bahawa Trump adalah seorang yang nak dilihat boleh sign deal kiri kanan, dia mungkin tak berapa kisah tentang the final details. And then ultimately he's able to say, I've signed trade agreements with X number of countries, and this is what we've got. Tetapi dari segi praktikalnya boleh melambatkan, melewatkan, melengahkan sehingga tak payah buat pun apa yang mereka nak. Malaysia hendaklah melaksanakan atau mengekalkan satu langkah yang mempunyai kesan sekatan yang sama, setara dengan langkah yang diambil oleh Amerika Syarikat, berlandaskan komitmen untuk memperkukuh hubungan dua hala. So Amerika Syarikat akan kata, if you don't follow us with China, then it's going to affect our supply chain with you. But I guess the previous line, KJ, to address a shared economic or national security concern, that's the yeah, part. but they're going to say that, our supply chain is inextricably linked to theirs. That's where the pertikaian is going to come in. Yes, tetapi who decides? Who decides? Tetapi saya risau, Syaril, sebab if you look at the weaponization of economic policy by the US, bukan hanya zaman Trump, tetapi sebelum-sebelum ini, bermula dengan Iran, lepas tu Russia, lepas tu China, they're going to play hardball on this. Dia tak akan kata, okay lah, Malaysia kata, it's not it's not going to affect dua hala, Amerika Syarikat dan juga Malaysia. So the hope is dari segi praktikal kita mampu melengahkan,
And saya nampak bahawa ada dunia yang macam KJ katakan mereka play hardball. Ada juga dunia di mana kita berjaya untuk dengan bijak menggunakan klausa-klausa tertentu untuk tidak membuat perkara yang paling drastik seperti mana yang mereka minta. Tapi yang saya khawatir lebih adalah esok selepas dah tak ada Presiden Trump, bila maybe Presiden J.D. Vance or whoever becomes President of the US, adakah mereka akan mengambil pendekatan yang lebih detail tentang setiap trade agreement? Terutamanya kalau trade agreement kita ni yang paling pro-US berbanding dengan yang lain. Then they come back to the text in say 5 years and they say, okay, sekarang ni RTM dah tak boleh buat ada content local. Sebab itu salah hapuskan satu syarat 80% kandungan tempatan yes. dalam lesen penyiaran dan hendaklah membenarkan penyiaran program luar negara semasa waktu siaran utama prime time. So, tapi irony dia, Syaril, when you do this, you think we're going to consume more Western stuff, or you think Indonesia and Korea and India are going to benefit? Probably all those other countries exactly. sebenarnya. But for example lah, right? Ataupun mereka akan impose dengan lebih agresif syarat 70 bilion untuk pelaburan tertentu dan dia akan track dan dia akan minta untuk kita kejar dan juga capai angka-angka tertentu. So saya rasa ada dua garis masa di sini. There's the Trump world, which I'm a bit more positive kerja because I feel he is not going to be detail oriented and his people are just going to want to show off the wins. And then there's the post-Trump world, which I'm more worried about. Dia tak detail oriented, Syaril, tapi the US bureaucracy is. Dan saya tak boleh tegaskan benda ni lagi sebab whether it is the State Department, whether it is Representative of Trade, Commerce Department, US Treasury, mereka sangat-sangat tegas untuk memastikan bahawa setiap negara yang ada perjanjian dengan Amerika Syarikat mematuhi the letter of that. Right. I mean, it doesn't matter who the president is. I've seen the US bureaucracy and they've clearly come out with an agreement yang saya rasa okay, kalau kita nak adil kepada kerajaan dan juga kepada Zafrul, this is what I'll say lah. He agreed to this with a gun pointed at his head. Ada pistol yang diletakkan di kepala dia. Dia kata, this is the best you're going to get. Either you sign it or I'm going to shoot you. So charitable view, this is the best that we could get. Now real view is that this is a lopsided agreement. Dan kalau sekiranya Amerika tegas untuk melaksanakan, maksudnya hendaklah, shall is wajib, then it's going to be problematic. The only problem with that charitable view, I guess, is Cambodia got a better text. So that's the challenge lah untuk yang nak mempertahankan ni. Dan saya setuju, saya faham bahawa kalau bukan dunia Trump ni, kita tak akan buat pun benda ni. Mana ada rush into this kind of agreement kan. Dulu masa kita nak buat TPPA pun punyalah lama untuk convince, right? But this is a different world and I understand kalau kita dalam kedudukan itu pun, you either get this and you get this 19% or there's no guarantee that we won't hike it up to 100%. So I accept that, I understand that. But I wish, I guess, seeing apa yang dah berlaku di Cambodia, and I slightly worry what will happen later when Singapore signs, when Indonesia signs, when Thailand signs. If they get a better text, then your charitable punya opinion tu dah susah nak defend. So let's see what the others get. Kalau the others get lebih kurang sama macam sekarang, then okay. Then maybe, I guess, ni, because the others pun got the gun to your head, then how come they got a better deal? If they get a better deal. Jangan pertikaikan pengorbanan pejabat awam. Come on lah. Kesian dia orang negotiate benda ni. I don't know, of course. There's a shade that susah untuk kita nak respond. But yes, so that aside, I think that's the read lah. That's the read where in the main, on the whole, I think kita faham that we had to do something to sign this agreement. Okay. But the Cambodia agreement suggests that there might have been a bit more room. Okay. Kita ada kita ada exit clause. Kalau tak silap 7.5. Tapi Amu kata ada exit clause. Tetapi saya rasa exit clause ni bukanlah klausa yang realistik lah. What, 7.5 kejap? 7.5 termination with due notice. Oh, boleh caw lah. Boleh caw. Saya rasa kalau kita invoke that, it will be it's worse. Baik tak payah sign langsung. Better tak payah sign langsung. Tetapi ada klausa 7.3
which allows reasonable modifications and amendments, which will be 180 applicable 60 days after the date on which the parties exchange written notification, to introduce, for instance, compliance to ensure that our domestic laws take precedence. Maybe ada ruang lagi. Tapi ia bergantung kepada kabinet dan kerajaan untuk mengakui that maybe they didn't get the best deal. Are they prepared to make that admission? Correct. Sebab apa yang saya nampak tentang pentadbiran Madani ni susah sikit lah untuk dia. The more you critique, the more they dig in. They dig in and they dig their heels and say no, kita betul, anda salah. So kami keluar sekejap ni adalah komentar yang agak adil. Jadi terpulang kepada mereka yang berada dalam puncak kuasa untuk menentukan adakah mereka nak melihat kritikan bukan hanya daripada sini tapi daripada tempat lain dalam Malaysia sebagai adil, then try and do something about it, or maybe for them the best they can do is this practical and tactical moves untuk melemahkan the effect. Tapi ada benda yang bagi saya lah, Syaril, I mean sebagai negara yang berdaulat, walaupun ada pistol yang ditenang kepala kita, it's tough to accept lah. Benda macam tak boleh nak ada perjanjian digital. So for instance, kalau kita nak ada perjanjian digital, of course dengan China, ataupun nak beli daripada China, memang kita kena minta izin dulu. Nuclear, I don't know if you saw that. Kalau nak beli teknologi nuklear pun kena hanya beli daripada senarai yang disediakan oleh Amerika Syarikat. I mean, that's harsh, man. Yeah. So let's see what other countries. I keep coming back to this sebab dia bergantung pada apa yang negara lain sign. Sebab bayangkan je, kalau semua negara sign lebih kurang macam ni, maybe in a post-Trump world everybody leaves this agreement because it's just not sustainable. If everybody signs atau kalau you Presiden Amerika Syarikat yang baru, tak kira lah sama ada Democrat. Ini dah gold standard dah, kenapa you nak buang agreement ni? Because dia mengikat tangan semua orang lah. You cannot buy stuff from... Isn't that what America is about, regardless of whether they're Democrat or Republican? Yes, but if a lot of people feel that they will leave lah. They will leave, then I think kalau kita seorang yang caw susah lah. Tapi kalau ramai negara lain, banyak negara lain yang juga berpendirian itu in a post-Trump world, so you basically take the win now, dapat keuntungan sekarang, lock in a lowish tariff, and then deal with the problem tomorrow. Tactical win for now. Sebab no, not win lah. Tactical. Tactical holding pattern. Sebab betul dalam dunia sebelum Trump, agreement ni kita anggap sebagai benda yang set in stone ataupun cast in concrete kan. But in a post-Trump world, even agreements dia pun boleh buang NAFTA lah benda semua. So I do see a world where these agreements are less airtight than before. So maybe that's mungkin if you're charitable to MITI, maybe that was their worldview. Well, I mean, idea dia pun tinggal lagi 3 minggu kalau dia nak datang ke KS. Menteri Perdagangan dan Laburan. Saya nampak jawapan dekat Parlimen tu tak dapat menjawab semua yang kita bangkitkan hari ini, dan telah pun dibangkitkan di Parlimen, ada dibangkitkan oleh ramailah tokoh-tokoh yang bangkitkan kebimbangan. Maybe you can come and kita dah tak ada kepentingan lagi dah kan, so might as well explain lah. Janganlah cakap tak ada kepentingan lagi. No, buat masa ni lah. Buat masa ni dia dah on the way out, so dia boleh explain kenapa perjanjian ni tidak menjejaskan kedaulatan kita. Cuma kalau kita nak ambil tafsiran yang positif je, kita tengok apa yang dijelaskan oleh Zafrul, di mana dia sebut bahawa nombor 1 dia tekankan garis merah. Garis merah yang paling utama sekali adalah isu Bumiputera. Dalam perolehan kerajaan dan sebagainya, ini langsung tidak dilanggar dalam perjanjian. Saya rasa itu betul dan kita perlu berikan kredit bahawa benda itu tidak dikompromi. Tapi yang lebih menarik adalah tafsiran Zafrul dan tafsiran MITI mengatakan walaupun ada klausa yang menyebut bahawa syarikat milik ataupun kawalan kerajaan SOE perlu bertindak mengikut pertimbangan komersial, tapi ada klausa lain yang memberikan pengecualian bagi tujuan memenuhi tanggungjawab awam. Jadi kepentingan awam, different public policy issues. Jadi di situlah nampak kalau kita baca macam ni, satu tafsiran agak berat sebelah, tapi mungkin in his defense dia kata there is exit clauses, safeguards yang diorang dah fikir. Dan inilah yang mereka akan gunakan untuk keluar daripada sebarang tekanan yang mungkin akan ada. Okay. Alright, cukuplah. Kita berhenti seketika dan kita kembali selepas ini.
Selamat kembali ke episod 175 Keluar Sekejap. Sekali lagi kita nak bagi tahu kepada pendengar dan penonton KS tentang Kelas Sekejap, aplikasi pembelajaran bahasa Inggeris yang dikuasai oleh AI yang boleh bantu anda bercakap dengan lebih yakin. Kalau nak jadi antara yang pertama di Malaysia yang ingin mencuba, daftar di kelassekejap.com untuk akses awal, dan Avatar Syaril Hamdan dan Khairi Jamaluddin akan menjadi guru bahasa Inggeris anda. Dan juga jangan lupa pada 11 hari bulan 11 nanti Perfume KS. Dah boleh berhenti lah beli perfume-perfume yang lain. KSX, Anda perfume adalah KSX. jejaka sejati. Ya, jejaka. Jangan beli brand lain. KSX, Zamrud dan Nilai kalau nak jadi Nilam. Nilam, sorry. Zamrud dan Nilam kalau nak jadi jantan yang berkuasa. Ya, dan juga lelaki Sigma. Okay. Alright, bercakap tentang jantan-jantan yang berkuasa. Oh, itu dia. Kita nak mengalukan jantan-jantan yang tiada kuasa. Hari ini dalam studio KS bersama dengan kita sahabat-sahabat kita yang berhormat Wan Saiful Wanjan dan juga yang berhormat Wan Ahmad Faizal. Assalamualaikum guys. Waalaikumsalam. Selamat datang ke KS. So, kita ni kan ada satu meme, Spider-Man, dia tunjuk kepada Spider-Man, Spider-Man tunjuk kepada Spider-Man, kita tunjuk kepada sebab senasib. Digantung. Dipecat. Okay. Okay, apa jadi ni? Cakap first. Oh, start dulu. Bukan kita nak umum penubuhan parti baru malam ni. Kemudian. Rasanya apa yang jadi kepada kami ialah benda-benda yang kita dah expect. Tapi mula-mula sekali terima kasih banyaklah atas jemputan untuk hadir ke KS ni. Saya pun tak sangka tiba-tiba ada perfume lah, ada kelas macam-macam. So lepas kena pecat, benda macam ni lah kami kena pecat. Benda macam ni yang boleh diceburi. Tapi macam saya sebut tadi, saya rasa yang berlaku ni tidaklah mengejutkan sangat. Sebab kita menimbulkan persoalan mengenai kepimpinan parti. Bunyi macam lebih kurang sama kan. Kita menimbulkan persoalan mengenai kepimpinan parti dan nampaknya pihak di atas tidak begitu selesa dan akibatnya ada tindakan disiplin yang dikenakan. So itu latar belakang mudahnya lah ceritanya. Boleh ceritakan tentang prosedur, tentang apa yang telah berlaku sehingga membawa, bukan kronologi, kita bincang kronologi, tapi saya nak faham prosedur dia. Sebab YB1 Saiful sebut tadi ada mungkin serupa tentang kes KS yang asal dengan KS yang baru ni. Tetapi ada perbezaan saya rasa. Sebab KS yang baru ni ada dipanggil oleh lembaga disiplin. Dalam KS asal ni tidak ada langsung lembaga disiplin. Betul ke? Ada prosedur lembaga disiplin tu? Betul, ada. Dan memang benda ni berjalan tapi tempang. Yang menuduh kami tidak dipanggil langsung ke lembaga disiplin. Jadi kami ke sana tanpa ada sebarang pembuktian terhadap pertuduhan yang dikenakan ke atas kami. Dan kami sebenarnya semua yang dipecat dan digantung ni membantah komposisi keanggotaan lembaga disiplin. Kerana ada dua daripada mereka tu mempunyai conflict of interest dengan kepimpinan parti yang ada pada hari ini. Pengurusinya adalah bapa mentua kepada Faizal Azumu, naib presiden. Dan seorang lagi pegawai dalam tu bekerja dengan Datuk Seri Azmin Ali. Jadi kita persoalkan, we ask for recuse, but they refuse. Jadi kami pun kata kalau dukar dua orang ni, kita sanggup datang balik, the same day kita betul-betul dibicarakan lah dengan adil. Tapi tak berlaku. Apa spesifik tuduhan tu yang menjadi asas kepada penggantungan dan juga pemecatan ni? Berbeza. Apa dia? Kes saya, pertuduhan ialah berkenaan dengan aduan yang saya lakukan ke atas Setiausaha Politik Presiden, yang mana sewaktu pemilihan parti tahun lalu, pemuda saya mengkantorkan ucubaan membeli undi. Kerana ketika itu, keputusan tidak memihak kepada ketua pemuda yang ada pada hari ini. He lost actually. And calon yang saya sokong menang. Based on kiraan undi lah. Kerana undi akhir itu, yang sebenarnya kiraan 1,400 undi ya, diperam 3 hari. Diperam 3 hari kerana ada magic yang berlaku. Dan sepanjang 3 hari itu, dan malam terakhir pengundian tu, salah seorang ketua Armada Rembau saya ditelefon oleh Setiausaha Politik Presiden memohon untuk menukar undi dan diberi sogokan.
wang ringgit. Tapi Alhamdulillah ketua pemuda saya Rembau ni, bagus orang Rembau integrity, tak mau. Jujur. Jadi because of that, I was punished. What exactly are you accused to have done? Apa yang dituduh dia buat? It was dibuat? a bribery attempt. Tapi kesalahan dia ialah saya buat laporan dalaman kepada Presiden. Okay. Dan Presiden escalate benda ni pada serius politik dia. Okay. Dan benda tu hanya meletup. Dalam majlis tinggi saja, bukan di luar. YB ada bukti? Ada. Kita ada bukti. Kenapa tak diserahkan kepada SPRM? Itulah. Benda tu kita nak selesai dalaman. Jadi benda ni bila kita tak selesai dalaman dan tidak diberi peluang. Saya menunggu. Saya kata benda ni patut dibawa dalam majlis tinggi bersatu. Tapi sampai sudah kami dua tak dapat hadir. Okay. YB Wan Saiful? Saya pertuduhan kepada saya sama dengan ketua-ketua bahagian lain yang first batch kena pecat tu, yang mana dia berkait dengan tuduhan bahawa kami cuba untuk menjatuhkan atau menggugat kedudukan Presiden dengan pengumpulan SD, dengan kekacauan di Perhimpunan Agong, dan saya ada tuduhan tambahan yang mana saya juga dituduh dalam press conference yang saya buat pada 29 September memburuk-burukkan Azmin Ali dan Tun Faisal. Jadi ni dua orang yang tidak boleh disentuh dalam satu. Kita ambil yang pertama dululah. Adakah YB menafikan yang YB ada gerakan ataupun terlibat dalam gerakan untuk mendesak supaya ada peralihan kepimpinan bersatu? Ya, sebelum Perhimpunan Agong tahunan, sebenarnya isu mendesak Tan Sri untuk melepaskan jawatan ni tak timbul pun. Kita hanya mengumpulkan tanda tangan untuk memujuk Tan Sri supaya tidak membenarkan usul mengenai calon Perdana Menteri dibawa ke Perhimpunan Agong tahunan. Sebab kita tahu itu ada kena-mengena dengan hubungan kita dengan PAS dalam Perikatan Nasional dan kita rasa eloknya jangan buat. Jadi sebelum Perhimpunan Agong sebenarnya isu menjatuhkan Presiden dan sebagainya ini tak timbul. Tapi bagaimanapun saya rasa suasana telah berubah. Setelah berlakunya Perhimpunan Agong dan apabila kita lihat tindakan-tindakan Tan Sri Muhyiddin sekarang, yang mana bagi saya beliau telah gagal mengawal keadaan dan beliau juga telah menunjukkan banyak kelemahan dalam memimpin parti pada hari ini, maka pandangan saya beliau memang wajib untuk meninggalkan jawatan itu sekarang. Jadi kalau ditanya sebelum PAT, sebelum Perhimpunan Agong tahunan, perkara itu tidak timbul. So sebelum tu YB Wan Saiful nak cakap dengan jelas bahawa langsung tidak ada desakan sebelum PAT untuk ada peralihan awal. Ada yang bercakap mengenai keperluan peralihan awal. Cuma pertuduhan kepada saya ialah saya yang mengusahakan. Jadi YB tak terlibat. Saya tak terlibat pada masa itu. Perbincangan-perbincangan yang berlaku mungkin di peringkat yang berbeza daripada penglibatan saya. Tapi bagaimanapun sekarang ini saya merasakan adalah lebih urgent untuk Tan Sri melepaskan jawatan sebagai Presiden sebab beliau tidak lagi mampu memimpin parti ini. Boleh kita pergi ke dakwaan yang kedua tu, iaitu PC yang dianjurkan pada 29 hari bulan September, di mana Yang Berhormat Wan Saiful menjelaskan barangkali dari perspektif YB tentang SD itu, tetapi juga dalam PC yang sama membangkitkan semula isu Datuk Seri Azmin Ali yang berhubung dengan klip video tersebut, yang semua orang tahulah klip video yang mana kan. Tidakkah dakwaan kedua tu ada asasnya kenapa ada keperluan untuk membangkitkan isu itu yang hanya memburukkan seorang pemimpin parti? First sekali ada beza antara bercakap mengenai pemimpin parti dan bercakap mengenai parti. Saya rasa kita tidak memburukkan parti langsung, tetapi ada isu yang belum selesai berkenaan dengan seorang individu dalam parti. Tapi dalam press conference saya itu, saya terpaksa sebut kenapa saya merasakan bahawa Datuk Seri Azmin adalah dalang di sebalik segala tuduhan mengenai kita nak cuba jatuhkan Tan Sri Muhyiddin ni. Kalau tidak, dia akan jadi tergantung. Saya akan kata bahawa pada pandangan saya, yang bertanggungjawab mereka cipta semua bercerita-cerita ini ialah Datuk Seri Azmin Ali. Full stop. Jadi itu akan menimbulkan lebih banyak persoalan. Apa hal dia ni cakap tiba-tiba macam ni? Jadi penerangan saya ialah, saya tahu bahawa Datuk Seri Azmin ni dah setahun lebih dah sebenarnya merasa agak tidak berpuas hati dengan beberapa persoalan yang saya timbulkan. Sebab saya pernah menimbulkan persoalan kepada Tan Sri Muhyiddin mengenai kewajaran melantik Datuk Seri Azmin sebagai Setiausaha Agong dalam keadaan videonya belum lagi selesai sepenuhnya. Jadi apabila perkara itu sampai ke pengetahuan Datuk Seri Azmin, wujudlah sedikit kesejukan dalam hubungan kami. Dan saya tak peliklah kalau sekiranya beliau cuba untuk mencantas
kami dan beberapa orang saya dan beberapa orang lain yang cuba untuk memperjelaskan keadaan tersebut. Tapi penjelasan keadaan tentang SD dan bagaimana YB tidak terbabit dan sebagainya, apa kena-mengena itu dengan klip video tu? Jadi mungkin ada yang akan mengatakan ini adalah bukti bahawa Wan Saiful hanya hendak memburukkan individu tertentu dan ini adalah agenda peribadi. Ya, dan first kali kalau sekiranya saya tak perlu buat apa-apa untuk memburukkan nama Datuk Seri Azmin ni. Yang perlu dia buat ialah dia kena memperjelaskan keadaan. Nama tu dah buruk dah pun. Cuma selama ini disembunyikan oleh mereka yang ada kuasa dalam Bersatu. Jadi saya tak apologetik dalam hal ni. Persoalan yang saya nak tanya sebenarnya ialah yang nak pergi selindung ni buat apa? Sejak bila Parti Bersatu ini menjadi sebuah parti untuk menyembunyikan kesalahan-kesalahan lama? Saya terus terang saya sebut, bila saya didakwa di mahkamah, saya letak jawatan. Saya tak nak isu peribadi saya mencemarkan nama baik parti. So bagi saya prinsip tu kita kena pegang. Jadi dalam isu Datuk Seri Azmin, saya persoalan lebih besar bagi saya ialah kenapa ada orang persoal kewajaran untuk bertanya mengenai isu video ini. Kalau video ini betul-betul wujud, ia perlu diselesaikan. Kalau tak wujud, perlu diperjelaskan. Jadi kita tak boleh jadikan Bersatu ni sebagai sebuah parti yang menjadi tempat untuk orang bersembunyi dan menyembunyikan kesalahan-kesalahan yang ada. Adakah YB rasa itu yang sebenarnya berlaku, yang dia sembunyi di sebalik Bersatu tentang kes ini? Sebab saya nampak kes ini pun dah senyap, tak ada siapa dah cakap pasal kes ni, dan polis pun tidak ambil tindakan lanjut terhadap kes ini, walaupun sekarang ni ada kerajaan yang yang tak friendly kepada Bersatu, termasuk kepada Datuk Seri Azmin. So kalau tidak ada apa-apa, maknanya kenapa perlu dibangkitkan benda ni? Saya jawab. Okay, ya, saya nak ambil insiden di Amerika. Contoh Presiden Trump yang terpalit dengan skandal Epstein, Joseph Epstein. Jadi sebabkan kes ni tergantung, risiko untuk di blackmail, diugut dari belakang sentiasa berlaku dalam parti. Saya ambil contoh, banyak strategic discussion Bersatu bocor kepada pihak kerajaan. Bila kami bincang Biro Politik, Azmin ada dalam tu, kami rasakan tak selesa. Wah, berhati-hati, you're making a serious insinuation here. Yeah. We are not apologetic about it. You are making an insinuation here. Yeah. Because we know very well the fact that banyak perkara-perkara yang kami buat saya ketua muda, beliau ketua perangan, kami semua dalam Biro Politik. Benda-benda yang sensitif sentiasa terlepas. Jadi kami rasa ini sudah tiba masanya kita perlu perbersihkan parti daripada orang-orang yang bermasalah sebegini. Saya nak tanya direct ni, adakah insinuasi itu dituju kepada Datuk Seri Azmin? They're more than 1% actually. They're more than 1%. Okay. Tapi saya rasa sebab dia tak dekat sini, kita biar di situ saja. Saya rasa tak adil untuk kita terus jawab ataupun soalkan benda ni sebab sensitif pada peribadi dia dan sebagainya. Balik kepada big picture. Okay, ini semua perang saudara ni lah dalam Bersatu ni. Ini adalah tentang masa depan Bersatu. Antara kem Mahyudin Azmin dengan kem Hamzah. Dan anda berdua, YB, adalah sebahagian daripada kem yang align dengan Datuk Seri Hamzah Zainuddin, Ketua Bangkar. Betul ke tidak? Saya memang sekarang ini saya melihat bahawa kepimpinan Bersatu perlu diambil alih oleh Datuk Seri Hamzah. Clear. Dalam keadaan Tan Sri Muhyiddin sudah tidak lagi mempunyai ketajaman untuk memimpin Bersatu seperti dulu. Jadi saya apa yang kurang pada Tan Sri Muhyiddin sekarang? Okay, first kali saya nak perjelas macam ni. Kita jangan deny jasa-jasa Tan Sri. Jangan kita perkecilkan, jangan kita nafikan. Jadi jasa dia kepada parti, jasa dia kepada negara, jasa dia kepada bangsa, kepada agama banyak. Jadi jangan kita nafikan semua ni. Kepada saya pun banyak jasa dia secara peribadi. Jadi dalam konteks itu kita appreciate dan kita acknowledge segala sejarahnya. Tapi realitinya sekarang, he has lost control of the party. He has lost it in terms of kebolehan untuk dia mengawal parti, kebolehan dia untuk mempengaruhi parti. Pengaruh itu sudah tidak ada. Kepimpinan itu sudah tidak lagi dihormati dalam parti. Jadi ada perubahan yang berlaku. Terutamanya apa yang berlaku dalam masa sebulan 2 yang lepas. Tapi bukankah kalian berdua dan juga kelompok lain yang membuatkan perkara itu berlaku? Saya nak tambah. Saya put it to you,
Yang Muhammad Wan Saiful, dia dah hilang kawalan ataupun dia dah hilang pengaruh dalam parti disebabkan gerakan yang dirancang oleh Datuk Seri Hamzah dan anda berdua yang menyebabkan dia hilang. You're making a pengaruh. serious insinuation. Yes, of course. We are in the business of insinuating today. Jadi, okay. First kali Datuk Seri Hamzah tak terlibat sangat dalam perbincangan ni. Ini adalah satu gerakan di peringkat akar umbi yang berlaku sekarang. Okay. Dan dari segi hilangnya pengaruh ataupun kebolehan Tan Sri untuk memimpin itu, dia cuba bayanglah kalau saya, YB Waf, bercakap sikit pun dah tercalar kepimpinan itu, penghormatan orang terhadap beliau. Cuba bayang kalau kita masuk dalam pilihan raya nanti apa yang jadi. Sebab tu bagi saya, kalau kita nak buat perubahan, kalau kita betul-betul sayangkan parti, apabila berlaku perkara begini, kita kena berjiwa besar. Dan bagi saya, Tan Sri Muhyiddin ni seorang yang masih rasional lagi. Saya masih ada husnuzan lagi, masih ada sangka baik lagi kepada beliau. Dan saya mengharapkan supaya dia mendengar pandangan di peringkat akar umbi. Ini memang suara di peringkat akar umbi ni. Bila kita turun ke bawah, bertemu dengan ahli-ahli, dan perkara yang disuarakan adalah sama. Parti ini perlu menang dalam pilihan raya, dan untuk menang bukan Tan Sri pemimpinnya. Tapi belum ada jawapan yang substantif dalam 2-3 minit ni. Apa sebenarnya kelemahan dia? Apa yang YB Wan Saiful dah sebut adalah mungkin simptom-simptom atau bukti yang bahawa dia dah hilang pengaruh. Tapi apa yang lemah sangat sehingga orang tak respect dia kalau betul lah apa yang YB sebut ni? It goes back to the adage, there cannot be two lions on the same mountain. Okay. Apa yang berlaku selepas PRU ke-15, Setiausaha Agong Bersatu dilantik oleh PAS sebagai Ketua Pembangkang oleh Perikatan Nasional. Jadi bila ada seorang Setiausaha Agong yang dilantik oleh Presiden menjadi Ketua Pembangkang, dan bila mana beliau berjuang di Parlimen dan kadang-kadang ditegur oleh orang Presiden, jangan lebih-lebih. Tapi Waf, you kena fair. You sendiri pernah cakap kat saya, Tan Sri Muhyiddin pun rela untuk bagi jawatan itu kepada Datuk Seri Hamzah. Betul. Jangan cakap macam PAS yang force. Betul. He himself agree. Kan? Yeah. But as I said, the first right of naming Ketua Pembangkang tu dilakukan oleh PAS. Ya, jadi benda-benda tak ada masalah sebenarnya, sebab Tan Sri pun berdepan dengan kes mahkamah dan beliau pun kurang aktif ketika itu. Tahun pertama lepas kami tak jadi kerajaan lah. Tapi along the way berlaku pergeseran antara pejabat presiden dengan Setiausaha Agong, di mana beliau diperingatkan supaya jangan your role is in the Dewan Rakyat, outside is the president. Jadi bila itu berlaku, pembangkang dituduh, PN dituduh lemah. As what you said lah, in KS, Anwar boleh buat jadi macam ni sebab ada pembangkang yang lemah. Jadi kami berasa unfair kepada ahli parlimen daripada Ketua Pembangkang. Sebab itulah kami nampak telah tiba masanya berlaku perubahan. Dan benda ni kami nak bincang dalaman, bukan di luar. Tapi tak berlakulah sebab Tan Sri mengelak lah daripada bertemu kami dalam majlis tinggi pun tak nak dibincang. So it's very sad lah on that part. Dan saya rasa the biggest liability adalah isu-isu peribadi beliau lah. Yang membabitkan tuduhan di mahkamah, membabitkan menantunya, dan membabitkan juga sekarang ni bila saya pergi ke bahagian-bahagian, timbul pula persoalan, adakah Tan Sri Muhyiddin terlibat dalam menutup kes yang membabitkan Azmin Ali dan videonya? Adakah Tan Sri Muhyiddin tahu di mana menantunya ada, dan adakah dia bersubahat dalam melindungi menantu ini daripada pihak berkuasa? Perkara macam ni adalah kelemahan yang kita tak boleh bawa dalam kempen pilihan raya. Dan satu bagi saya, kalau Tan Sri Muhyiddin betul-betul berjiwa besar, kita merayulah, cubalah utamakan parti dan letakkan diri di belakang sedikit dan bagi ruang untuk parti pergi ke depan. Ada kalanya ada individu tertentu yang mungkin merasakan masa dia dah sampai untuk dia beralih. Tapi dalam budaya kemelayuan ni, ada cara untuk minta seseorang untuk memberi laluan. Dan saya tahu mungkin ada yang akan tergelak atau tersedak yang kita yang bercakap tentang hal ni sebab kita duduk kat sofa ni. Ada katanya sebab kita tak mengikut tradisi tu lah. Tapi tolak tepi lah sebab kita sekarang menjadi host. So kita boleh tanya apa saja soalan. Mungkin dakwaan yang boleh ditujukan kepada kedua-dua wan ialah anda tidak
menghormati budaya itu. Mungkin tidak cukup Melayu dalam hal ini sebab mungkin Tan Sri Muhyiddin dah sedia, tetapi kenapa perlu tolak dia dan aibkan dia sebegitu? Wah, bukan selepas pilihan raya dia sendiri cakap yang dia nak take a back seat. So bila dia dah cakap dia nak take a back seat, tak payahlah nak pergi desak sampai ke akar umbi, nak buat apa, kononnya ada signature campaign. Saya nampak ada surat daripada ahli-ahli parlimen semua. Dia dengan semula jadi akan bagi laluan sebelum pilihan raya. Tak begitu? Saya dengar sendiri bahawa Tan Sri banyak kali lah, dan depan saya pun banyak kali dia sebut bahawa dia nak mengundur diri. Tapi masalahnya tak buat. Ni macam betul-betul bahagian UMNO lah. Ini penggal yang terakhir. Jangan risau. Orang nak saya lagi. Kita akan bagi kepada orang muda, anak muda lepas ni. Dia macam tadi bila kata tak berapa nak Melayu sangat. Dia masalah dalam budaya kita ni ialah kadang-kadang kita sebenarnya nak pergi ke Shah Alam. Tapi daripada Ipoh tu, dia pergi ke Kuantan dulu, dia pergi ke Kajang, dia patah balik ke Johor Bahru. Lepas tu dia singgah Sungai Buloh. Shah Alam tak sampai akhirnya. Dan ini yang berlaku dalam budaya politik kita, dan akibatnya lebih banyak orang mengumpat daripada cakap kat belakang, mengumpat, memburuk-burukkan orang daripada cakap depan-depan. Jadi ni kita ada persamaan sebenarnya. Semua British train ni. Jadi memang budaya kita ialah straightforward. Straight to the point. Tarik sangat anak muda, tarik sangat golongan profesional masuk. Inilah dia perubahan dalam budaya politik. Okey, nak cakap tentang rakan anda di dalam Perikatan Nasional lah, PAS. PAS parti senior dari segi bilangan kursi parlimen, tetapi mengambil keputusan untuk main peranan junior. Dia mengambil keputusan untuk main peranan junior atas pelbagai sebab lah. Kita tak payah bincang sebab itu pada episod kali ini. Setahu YB Wan Saiful dengan YB Waf, apa pendirian PAS sekarang ni? Sebab muktamar PAS macam tak berapa jelas. Dalam ucapan rasmi, Tuan Guru dia tak sentuh sangat. Dalam PC dia ada bagi kiasan sikit. Mestilah orang yang usia bawah 70 dan sebagainya. So, to your understanding, sebab ini soalan kepada PAS sebenarnya, tetapi dari segi pengetahuan anda, di manakah PAS sekarang? PAS sebenarnya daripada bulan 1, selepas peralihan kepimpinan bersatu, telah pun menyatakan cadangan penambahbaikan untuk Perikatan Nasional. Okay. Bila mana Presiden kami dan pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin melantik Datuk Seri Azmin Ali sebagai Setiausaha Agong dan Datuk Seri Fazal Azumu sebagai Ketua Penerangan masa itu. Dan saya difahamkan oleh rakan-rakan PAS, mereka berbeza pandangan dalam hal ini dan mereka menyatakan cadangan yang bantahan lah, ya, secara tertib dan beradab dalam satu surat rasmi. Malangnya surat tersebut tidak dipersetujui oleh Tan Sri Muhyiddin, dan oleh kerana itu saya punya spekulasi, saya nak quote tak unfair pada orang tu, Bendahari Agong yang merupakan Yang Amat Berhormat Menteri Besar Terengganu, Presiden PAS Suri meletakkan jawatan. Sampai hari ini spekulasi disebabkan tak setujulah dengan pelantikan Azmin. Ya, kalau nak tanya boleh tanya dia sendiri lah. Ya. Sampai hari ini tak ada Bendahari Agong. Perikatan Nasional tidak ada Bendahari Agong. Dan benda ni PAS masih mengulangi tentang perlunya perubahan struktur Perikatan Nasional. Itu berlapik lah. Ya. Dan dalam muktamar PAS, usul yang paling jelas ialah sudah tiba masanya PAS mengambil alih meneraju EPN. Itu equivocal. Diputuskan oleh semua sayap. Dan dalam Dewan Harian pun. Jadi saya rasa itu yang PAS sedang usahakan. Mengambil alih Perikatan Nasional. Cakap tentang PAS ni KJ, kalau nak cuba buat analogi ataupun keserupaan antara kes dalam Bersatu dan kes UMNO beberapa tahun dulu, dakwaan yang selalu dilemparkan kepada grup yang tidak sehaluan dengan kepimpinan tertinggi UMNO adalah ni adalah kelompok yang pro Bersatu dan pro Perikatan Nasional. Adakah anda ada dengar kritikan bahawa anda adalah terlalu mengikut PAS dan rentak PAS? Tak juga, sebab realistiknya the good thing about Perikatan Nasional pada ketika ini, kami saya rasa macam MN lah, masa mana Muafakat Nasional bermula dulu, ukhuwah antara kepimpinan Bersatu dan PAS, khususnya di kalangan ahli-ahli parlimen, sangat-sangat baik dan utuh. Saya lihat kepimpinan Datuk Seri Hamzah Zainuddin antara kepimpinan yang mencorakkan ini bersama dengan Tuan Guru Tan Sri Abu Hadi Awang. Jadi the brotherhood is there,
So we don't really distinguish ourselves lah in the coalition. Tapi tadi YB Waf ada sebut bahawa PAS sendiri telah menyatakan bahawa mereka bersedia untuk memimpin Perikatan Nasional. Jadi kalau begitu, di manakah Datuk Seri Hamzah Zainuddin? Kalau YB Waf sendiri kata PAS ready, dan barangkali ready itu juga bermaksud bahawa PAS mungkin sedia untuk mencalonkan calon Perdana Menteri, after all Hamzah tak akan dapat lah benda yang dia nak tu. Oh bukan, Hamzah tak pernah lobby jadi Perdana Menteri. Dan apa yang PAS minta ialah diwujudkan 2 layer struktur. Satu majlis presiden, di mana semua presiden termasuk dalam pengurusi di satu majlis, dan ada majlis eksekutif. Inilah bawah 70 tahun ni. Di mana timbalan presiden, naib presiden berada di situ untuk membuat kerja-kerja, gerak kerja pilihan raya. Jadi majlis presiden ni sebab ramai senior-senior, mereka pun uzur sikit, susah nak bergerak di bawah. Jadi yang di bawah second layer ni lah yang perlu mengepalai jentera. Jadi itu sebenarnya yang tak berlaku lagi dalam Perikatan Nasional. Yang PAS cadangkan. PAS cadangkan. So dia seolah-olah a bloodless coup lah. Dia mencapai matlamat yang diingini tanpa pertumpahan darah. Tapi sebenarnya kalau kita lihat, PAS ni parti yang jauh lebih besar daripada Bersatu. Jadi dari segi logiknya, dari segi rasionalnya pun memang tak pelik kalau PAS yang mengepalai Perikatan Nasional. Tetapi mereka berjiwa besar dan melihat kepentingan yang lebih besar, bagaimana kita nak portray Perikatan Nasional, bagaimana kita nak bentuk Perikatan Nasional. Dia bagi ruang kepada Bersatu yang lebih kecil untuk memimpin Perikatan Nasional. Jadi dalam keadaan kita tahu bahawa Bersatu ni taklah besar badan sangat, janganlah nak besar kepala. Nak demand itu ini, nak insist bahawa kita mesti pegang jawatan tu, pegang jawatan ini. Macam yang YB Waf sebut tadi. Surat bertalih 14 Disember 2024. Saya ada salinan ni sebenarnya, tapi saya tak payah baca lah. Surat itu memang jelas mengatakan bahawa pertama sekali nak diwujudkan majlis presiden. Dah diterima, dah dibuat. Kemudian perlu diwujudkan jawatan kuasa eksekutif, majlis eksekutif yang akan mengepalai the day-to-day operations. Kemudian lantikkan ke jawatan-jawatan penting disebut dalam surat tersebut yang dialamatkan kepada Tan Sri Muhyiddin sebagai pengerusi PN daripada PAS. Diminta supaya lantikkan ke jawatan-jawatan penting, Setiausaha Agung, Ketua Penerangan, Timbalan Setiausaha Agung, Bendahari. Diminta supaya dirundingi dan dipersetujui secara kolektif oleh semua parti komponen. Ini tidak dibuat. Dan lantikan itu masih dibuat oleh Tan Sri dengan cara menggunakan kuasa eksekutif yang dia ada. Ini bukan budaya yang biasa diamalkan oleh PAS. Okey, kita mungkin break seketika dan kita kembali dengan perbincangan kita tentang kemelut yang sedang dihadapi oleh Parti Bersatu. Selamat kembali ke episod 175 Keluar Sekejap bersama dengan tetamu kita pada hari ini, Yang Berhormat Wan Saiful Wajan, Ahli Parlimen Tasik Gelugor, dan juga Yang Berhormat Saudara Wan Ahmad Faizal Wan Kamal, Ahli Parlimen Bachang. Kita tadi bincang berkenaan dengan isu-isu teknikal berkaitan dengan kemelut yang sedang berlaku dalam Bersatu, tapi sekarang ni kita nak bincang sedikit gambaran yang lebih besar lah, the bigger picture. Pandangan saya, Perikatan Nasional PAS memerlukan Bersatu. Sebab Bersatu ni melambangkan parti sentris Melayu, parti haluan tengah Melayu. Dan untuk mendapat kemah yang besar, PAS terpaksa, mungkin terpaksa itu bukan istilah yang tepat, sedia untuk bekerjasama dengan Bersatu supaya dapat kemah yang lebih besar daripada penyokong tegar PAS. Tetapi ada argumen yang mengatakan bahawa PAS sendiri kemah dia semakin besar berbanding dengan dulu. Kalau dulu kemah dia lebih kepada konservatif dan Islamis. Sekarang ni dengan lambakan ahli-ahli dan juga pemimpin yang datang daripada golongan profesional, dia sendiri sudah pun ada ciri-ciri haluan tengah. Jadi di manakah Bersatu sekiranya PAS satu hari nanti, mungkin tak lama selepas ini, dia bagi tahu bahawa sebenarnya kemah kita dah cukup besar. Dan terima kasih, di sini sajalah kerjasama kita. What is your contribution to PN kalau itu berlaku? Sebab saya nampak PAS ke arah itu. Dan saya rasa ini memang cabaran yang perlu disahut oleh semua parti, iaitu masing-masing perlu memperkukuhkan
kedudukan masing-masing walaupun dalam gabungan. Jadi saya tak pelik lah kalau sekiranya PAS buat itu, Bersatu pun patut buat macam tu. Malahan kalau dalam Perikatan Nasional, gerakan MIPP patut buat macam tu, seperti mana dalam Barisan Nasional pun setiap parti buat macam tu, PH pun sama. Jadi realitinya sekarang ini kita menyadari bahawa kalau kita bercakap mengenai Perikatan Nasional, kekuatannya ada pada gabungan, bukan pada individu. This is memang betul-betul a case yang mana 1 campur 1 jadi 3, 4 atau 5. Kalau sekiranya satu dia tak pergi ke mana sangat. Dan saya rasa masing-masing pihak menyedari perkara ini. Sebab tu yang kita buat sehingga jadi masalah huru-hara sekejap dalam satu ni ialah kita nak pastikan hubungan kita dengan PAS tidak jadi tegang. Sebab tu kita kata jangan demand yang perkara yang tidak sepatutnya kita demand. Kita nak pastikan hubungan kita itu sentiasa erat dan sentiasa baik antara kedua-dua parti. Dan saya rasa PAS pun menyedari bahawa mereka memerlukan Bersatu. Contributionnya berbeza. PAS ada jentera yang baik, ada sejarah yang panjang. Jadi mereka... Apa contribution Bersatu? Bersatu saya rasa bawa image-image yang berbeza. Yang membawa daripada pandangan masyarakat. Kalau sekiranya PAS dilihat agak kanan sikit, kita bawa balik ke tengah, maybe ke kanan pertengahan, to the center right. So dengan gabungan itu dia jadi satu benda yang lebih kuat daripada kalau bersorangan, dan saya rasa semua parti dalam PN menyedari hari ini. Masalah analisa itu yang juga saya kongsi satu ketika dahulu ialah Bersatu tak nampak memainkan peranan itu. Dia nampak teoretikal. Kalau berada dengan PAS mesti ada satu parti yang sentris. Tapi apa yang Bersatu dah buat yang membuktikan sentrisme itu? Sebab saya tengok banyak mengikut saja rentak sama dengan PAS. Saya tak setuju sebab buktinya ialah bilangan kerusi yang kita menang, yang dimenangi oleh PAS dan yang dimenangi oleh Bersatu. Dua-dua parti ni kalau bertanding bersendirian takkan dapat bilangan kerusi yang ada sekarang. Mungkin separuh daripada apa yang ada sekarang. Gabungan itu menyebabkan kita dapat apa yang kita ada sekarang. Jadi gabungan itu satu gabungan yang berjaya. Dan gabungan ini perlu diteruskan for the foreseeable future. Dan alangkah baiknya kalau kita lihat di masa akan datang untuk kelestarian politik yang lebih stabil di masa akan datang, apabila KJ masuk UMNO nanti, dia bawa UMNO masuk sekali juga dalam platform yang ada ini. Tu nampak hint dah tu. Sambil KJ memikir macam mana dia nak respon. Takkan makan umpan kan. Kalau izinkan saya YB, Wan Saiful, mungkin Faizal boleh nak respon semula. Kalau saya boleh push sekali lagi kan. Apa yang YB Saiful sebut tu, saya rasa Wan Saiful sebut tu ada kebenaran dari segi keputusan PRU sebelum ini. Tetapi semenjak itu, saya nampak perbezaan antara Bersatu dengan PAS tu tak berapa ketara dari segi perbezaan dasar, perbincangan yang boleh menunjukkan bahawa Bersatu cuba menarik PAS lebih kepada ke tengah. Saya tak nampak benda itu. Mungkin saya silap tapi boleh jelaskan kalau saya silap. Dan kedua ialah apa yang Wan Saiful sebut tentang 1 campur 1 boleh jadi 3 hanya boleh berfungsi kalau Bersatu dilihat sebagai a really viable party. Parti yang ada sumbangan besar yang mungkin waktu PRU 15 tu ada. Tapi sekarang orang akan kata ini adalah PAS yang memimpin Perikatan Nasional. Jadi dalam senario itu sekarang, soalan sama yang kita dah 2-3 kali cuba tanya, apa fungsi Bersatu dalam PN? Kalau kita lihat dari segi konfigurasi peranan ahli parlimen, dalam Perikatan Nasional kita ada, dia tak ada kabinet bayangan lah, there's no shadow cabinet. Tapi ada portfolio-portfolio yang telah di mana setengah kami dilantik mengotai portfolio tersebut. Kalau kita lihat komposisi portfolio-portfolio yang menjadi bayangan kepada kementerian-kementerian yang utamalah, ya, MITI, ekonomi, kewangan, foreign affairs, komunikasi, majoriti adalah dipimpin oleh ahli-ahli parlimen Bersatu yang pernah jadi sama ada timbalan menteri atau menteri. Jadi dari segi pengalaman pentadbiran, so executive experience lah. Ya, Bersatu memiliki lebih daripada PAS dari segi itu. Okay, fair. Ya, jadi kami membawa itu kepada coalition Perikatan Nasional. Jadi dengan adanya kekuatan angka umbi, jentera PAS dan juga sedikitlah pengalaman kami yang kita adunkan is going to be a winnable formula untuk PN. Adakah perbincangan sudah pun muktamad di dalam Perikatan Nasional berkaitan dengan persiapan untuk pilihan raya umum ke-16? Adakah konfigurasi kawasan itu lebih kurang status quo? Sebab ini penting dari segi pembahagian kerusi antara PAS satu
Dan sudah pasti mungkin akan ada rakan-rakan lain pula. Saya dengar ada satu lagi rakan lama, tempat lama kita yang mungkin akan berhijrah tak lama lagi nanti. Saya fikir dari segi asas kesepakatan kami ialah kita kekalkan apa yang telah dimenangi oleh semua pihak. Kalau ada pun pertukaran, perlu dirunding lah di peringkat presiden, ya, khususnya. Jadi perkara tersebut biasa berlaku dan dah terbukti adunan kerjasama antara kedua-dua parti di peringkat akar umbi sudah berlaku dan terbukti berkesan. Jadi saya tak nampak banyak perubahan lah dari segi itu. Cuma nak mempertingkatkan strategi dan juga mungkin perubahan kempen lah untuk memenangi the middle ground tu, saya rasa. Sebab the Malay vote ni dah tepu bagi saya untuk kita kaut, ya. Semua tu insyaAllah mana hardcore PAS akan tetap undi PAS dan Perikatan Nasional. Jadi kita nak menang the middle ground ni. Ini yang agak mencabar untuk kami sebenarnya. Dalam konteks menangi middle ground ni, adakah anda bersetuju bahawa kalau nak menyaingi PMX sebagai calon Perdana Menteri siapa sajalah daripada PAS, daripada Bersatu, kena main permainan ataupun game yang berbeza daripada cuba menyaingi karisma? Sebab saya nampak baik Datuk Seri Hamzah ataupun mana-mana calon daripada PAS tak akan mampu menyaingi dari segi cara penyampaian, mendapat virality, mendapat sokongan. Muda kata aura dia. Aura tu tidak akan sama. Adakah Bersatu dan Perikatan Nasional dah mempunyai bayangan, okey, kalau kita tak boleh lawan aura dia, kita akan lawan cara lain. Dan ada lebih daripada satu cara untuk menang pilihan raya, bukan aura semata-mata. Kalau boleh kongsi, apakah bayangan strategi itu? Ya, bagi saya, aura farming yang PN kena buat ialah kita kena perteguhkan semula dasar dan prinsip kemenangan kami pada PR15, iaitu prinsip bersih dan stabil. Kami menang dulu bukan sebab Abah, bukan sebab Hamzah, bukan sebab Tan Sri Tuan Guru Hadi Awang, semata-mata. Bukan kerana seorang individu, tapi kerana kolektif values yang kami tonjolkan untuk membezakan PN dengan PH dan PN ketika itu. Jadi kami rasa inilah pertaruhan sebenar. Kalau PN dapat ketengahkan semula prinsip ini bersih dan stabil dengan dasar-dasar yang boleh memenangi golongan pertengahan, khususnya pengundi-pengundi bukan Melayu, ya, yang mesra tentang pasaran, saya yakin kita boleh menambahkan lagi bilangan kerusi. Setakat ini, at the back of our envelope, the best PN boleh dapat 100 seats untuk PR16. Kalau kita kekalkan momentum yang ada lah, 100 itu pun tak cukup nak bentuk kerajaan. Jadi saya rasa boleh kalau kita usaha lebih sikit. Gajah di tengah kamar. Calon Perdana Menteri anda siapa? Secara peribadi. Saya Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Sama. Saya pun mengatakan Datuk Seri Hamzah. Kenapa? I think beliau walaupun bukan mampu menyaingi karisma Yang Muhammad Datuk Seri Anwar Ibrahim, tapi dari segi pengalaman yang paling senior selepas Tan Sri Muhyiddin dalam Perikatan Nasional adalah beliau. Dari segi pengalaman kabinet, pengalaman jadi operator dalam Barisan Nasional dan UMNO, dan kepimpinan beliau dah terbukti dan teruji sepanjang 4 tahun sebagai pembangkang. Beliau memimpin kami dengan begitu baik. Keharmonian jelas terbentuk dalam Bersatu dan PAS. Jadi saya tak rasa beliau tak mampu untuk menggalas kalau diberi peluang. Saya ada tengok beberapa poll yang telah pun dijalankan. Dia punya dalam politik ni nilai orang kenal, recognizability. Tak orang nak cakap Datuk Seri Hamzah sangat rendah berbanding dengan Tan Sri Muhyiddin. So kalau saya boleh komen sikit benda ni, masuk bidang polling ni saya memang minat sungguh. Sebabnya simple saja. Kalau polling ini, nama-nama yang sebelah atas tu presiden-presiden parti belaka. Ini ada. Nama saya ada. Nama ni ada. Boleh tahan. Dia bagi hint juga. Yang ni outlier. Yang ni tak boleh masuk kira. Dan tapi macam mana pun, itu kebanyakannya presiden-presiden parti. Nombor berapa? Ada juga lah. Top. Tapi yang peliknya ialah Datuk Seri Hamzah tiba-tiba nama dia menjelma dalam itu. Jadi sebenarnya bila kita tengok poll itu, kita kena berlaku adil. Sebenarnya perkara yang menjadi sepatutnya diberi tumpuan dalam menilai kajian itu ialah bagaimana seorang individu yang hanya timbalan presiden parti boleh ada dalam polling yang membabitkan presiden-presiden parti. Maksudnya tanpa menjadi presiden dia dah kat situ. Cuba bayang kalau sekiranya dia diletak sebagai orang nombor 1 dalam gabungan. Jadi ini kita kena lihat dengan adil poll ini.
So you have to compare apple to apple. Yeah, but Wan Saiful, kalau you compare apple to apple, Rafizi was Timbalan Presiden. Nama dia memang dah ada lama. Siapa lagi? Dalam UMNO, Mak Hassan Timbalan Presiden. Nama dia dah lama. So nak kata Datuk Seri Hamzah ni ada dalam kelompok tu sangat hebat pun tak betul juga. Tapi dalam polling, saya tak pasti poll mana yang kita rujuk ni. Dalam poll yang dimaksudkan di sini, nama macam Rafizi ataupun Nur Izzah sekarang dan Datuk Mak Hassan, ada sekali ke dalam tu? Dan di mana mereka dibanding dengan Datuk Seri Hamzah? So we have to be fair. Jadi bila kita menganalisa data sebegitu, data ni sebenarnya ni masing-masing ada pengalaman buat research. Data ni kita nak analyse dan kita nak komen macam mana cara yang kita nak buat, boleh saja. Jadi realitinya dalam data yang dimaksudkan tadi, it is something worthy of attention untuk kita mengkaji bagaimana Datuk Seri Hamzah yang hanyalah Timbalan Presiden boleh ada dalam poll itu. Okey, itu kita ambil data lah. Saya nak merujuk kepada surat yang dihantar kepada Tan Sri Mahyudin pada 23 hari bulan Oktober oleh ahli-ahli parlimen daripada Bersatu. Saya quote ya. Kami perenggan ketiga, kami berpendirian pemecatan ahli parlimen Tasik Lugo dan penggantungan ahli parlimen Machang adalah keputusan tidak bijak dan dilihat sebagai usaha mengganggu momentum sokongan rakyat terhadap pembentangan gagasan belanjawan Perikatan Nasional oleh Ketua Pembangkang Yang Berhormat Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Di manakah momentum sokongan rakyat ni? Tak sempat nak timbul. Sebab dia bagi ucapan pagi tu, malam tu kami dah kena. Oh, so maksudnya kalau tidak ada pemecatan memang ada gelombang besar lah. Kalau sekiranya tidak ada pemecatan, dia akan jadi berita. You see, so our news became the bigger news. And it was very carefully timed. So adakah Yang Muhammad Wan Saiful membuat insinuasi bahawa timing pemecatan dan penggantungan itu adalah sengaja dibuat untuk sabotaj ucapan Datuk Seri Hamzah? Dia ada dua. Sama ada sengaja sabotaj ataupun perkataan yang keluar kat kepala saya mangkuk. sebab sorry, tak tahulah sesuai atau tidak dalam keluar sekejap ni. Tapi dia salah satu antara dua itu saja. Sebab kesannya ialah satu, belanjawan ataupun ucapan yang diberikan Datuk Seri Hamzah tidak mendapat liputan yang sewajarnya. Yang kedua, kita baru menghadapi pembubaran Dewan Undangan Negeri Sabah seminggu sebelum tu. Ni duk ready ni nak pergi kempen pilihan raya Sabah. Tiba-tiba umum macam ni. Habis hilang fokusnya daripada pilihan raya negeri Sabah. Jadi kalau sekiranya orang ni membuat perkiraan, maka perkiraan dia ialah bagaimana nak mematikan momentum dua-dua ini. Kalau sekiranya dia tidak membuat perkiraan itu, maka mangkuk. Dalam semangat cakap tentang mangkuk dan ketidakupayaan, kita balik pada persoalan asal, iaitu penggantian Tan Sri Muhyiddin dengan, kalau nak tanya kedua anda adalah Datuk Seri Hamzah lah, akan menyelesaikan masalah dan kemelut dan juga mewujudkan momentum yang lebih positif terhadap Bersatu khususnya. Tapi tidakkah isunya melangkaui pemimpin? Tidakkah isunya ialah Bersatu itu sendiri tidak dapat menimbulkan momentumnya? Sebab kalau Tan Sri Muhyiddin selama ini menjadi pemimpin yang pada pendapat kalian tidak perfect pun, tidak sempurna pun, tapi Datuk Seri Hamzah adalah Ketua Pembangkang. Datuk Seri Azmin okey, yang anda tidak gemari pun, tetapi dia mempunyai jawatan tinggi, pun tidak menyinar. Dan tempoh yang ada, Tan Sri Muhyiddin tidaklah saya nampak mengekang dan mengongkong untuk individu-individu ini menyinar. Tapi atas platform Bersatu, Hamzah ke, Azmin ke, if you don't mind me saying, Wan Saiful, Wan Faizal, tidak menyinar seperti mana yang sepatutnya boleh. So maybe it's not Muhyiddin punya problem, maybe it's Bersatu. Well, it's a leadership issue. Jadi jawapan saya simple je. Kena bagi ruang lah kepada muka-muka baru untuk naik dan menyerlahkan diri masing-masing. Kita tak, apabila adakah selama ni Yang Muhammad rasa dikekang oleh Tan Sri Muhyiddin sampai tak boleh nak menyelah? Dia bukan kekangan bagi saya. Kami sebagai ahli parlimen sentiasa ada ruang untuk berpencak lah dalam dewan dan sebagainya. Cuma bagi kami tadi persoalan leadership itu, kepimpinan itu tidak jelas bila mana tiada ada trust deficit sesama kami. Benda ni dah berlarutan lama. Sejak habisnya pilihan raya umum 15, ketidakpercayaan antara Presiden dan Setiausaha Agung tu sudah berlaku. Jadi benda ni berlarutan bila mana
tiada perbincangan yang berterus terang. Sebab itu kami buat retreat di Gopeng. Itu adalah satu percubaan awal untuk meleraikan kesalahfahaman antara Presiden, Setiausaha Agung dan yang lain-lain. Kami ingat dah selesai lah bila kita ada formula kemenangan percaturan dari pertandingan. Presiden timbalan presiden dan naik presiden. Rupa-rupanya ada game dalam game. Itu yang kami kena game akhirnya ni. Tidak ada mana-mana parti politik yang ingin melihat peperangan dalaman itu berlaku di khalayak. Sebab kita kena setujulah ya bahawa ini message yang tak berapa bagus kepada publik. Walaupun ada dia punya asas pertikaian dan sebagainya, orang nak tengok parti politik tu dia damai. Sebab kalau dia bergaduh, dia akan kata kalau sesama sendiri pun bergaduh, macam mana nak jadi nak memimpin kami. Apa penyelesaian untuk bersatu sekarang? Sebab pilihan raya dah tak lama dah, 2 tahun. Dan bersatu nak kena nampak macam intact. And sorry to say lah, now you are a million miles from intact. Okay? So apa dia punya penyelesaian? Dan YB Wan Saiful, sekiranya Tan Sri Mahyudin berjiwa besar untuk bagi laluan, adakah satu senario di mana masa depan bersatu boleh ada include kedua-dua Datuk Seri Hamzah dan Datuk Seri Azmin? Okay, saya first kali saya nak minta supaya kita berlaku adil sedikit kepada bersatu. Umur bersatu ni 9 tahun. Yang jadi bising sekejap ni baru 2 minggu. Jadi kita kena bagi ruang untuk penyelesaian ini dicapai. Dan mungkin ambil masa sebulan, 2 bulan. Jadi jangan kita buat judgement terhadap bersatu dengan cara mengenepikan 9 tahun yang lepas dan kita guna 2 minggu ni saja sebagai kriterianya. Jadi dan huru-hara itu perkara biasa dalam mana-mana parti politik, kan? Betul kan? Jadi dua-dua ni very much aware mengenai apa yang berlaku. Jadi dalam keadaan sedemikian, saya yakin sekiranya diberi ruang, kita boleh menyusun kepimpinan yang baru dalam parti untuk meneruskan legasi Tan Sri Muhyiddin. Okay, macam saya kata tadi, jangan kita nafikan jasa dia, jangan kita nafikan segala sumbangan dia. Tetapi yang diperlukan ialah satu tawaran baru untuk rakyat. Takkan tak habis-habis kita nak cerita pasal COVID. Takkan tak habis-habis kita nak cerita pasal apa yang berlaku 2-3 tahun lepas. So we need something to offer to the people about the future. Dan kalau kita lihat dalam sejarah negara kita, apabila Tun Mahathir menyerahkan jawatan kepada Tun Abdullah Badawi, apa yang berlaku? 2/3 majority dalam parlimen. Maksudnya ada tawaran baru, rakyat akan kata let's give them a chance. So kita boleh cuba dan bagi tawaran itu. Dan sampai hari ini juga penganalisa di US contohnya mengatakan kalau berlaku perubahan daripada Joe Biden kepada Kamala Harris lebih awal, mungkin Trump bukan presiden pada hari ini. So timing is very important. Okay. Kita perlu buat cepat dan kita perlu pastikan tawaran itu sampai kepada rakyat. Yang soalan nombor 2 tu. Sama ada Datuk Seri Azmin boleh kekal? Can there be a world in which both Hamzah and Azmin coexist dalam bersatu? Ini pandangan peribadi saya. We have crossed the Rubicon. Meaning to say, one of them has to go. Ya, dan saya nampak Datuk Seri Azmin Ali perlu selesaikan kes beliau, dapat kepercayaan daripada komponen-komponen dalam Perikatan Nasional, dan baru kita boleh duduk bincang semula. Sebab apa yang berlaku ni memang bagi saya amat-amat mudarat. Kami ni pun, kami tak tergamak nak buat apa yang kami buat hari ni, kecuali we have exhausted all the means and possible space untuk kita kritik dan bincang. It never happened, so inilah pilihan yang kami ada. Dan YB Muhammad Saiful setuju? Bagi saya Datuk Seri Azmin ni boleh fikir mengenai persaraan jugalah kot. Aman tentram Malaysia ni sikit. Agak kasar sikit. Memang agak kasar sebab mana-mana parti jadi huru-hara bila dia masuk. Jadi berdasarkan sejarah tu kita belajar daripada pengalaman lah. Dan itu reality. Itu reality. Saya cakap bunyi macam kasar. Tapi try to deny the facts. You cannot. Tapi strategically, bukankah lebih mudah macam Syaril kata tadi, cara Melayu, untuk kita meyakinkan Tan Sri Mahyudin supaya bersara, supaya legacy itu termasuklah Azmin ada tempat
dalam parti pasca Mahyudin. Sebab dalam Isn't budaya Melayu that the Malay thing to do? Save face. Semua dah masuk balik dalam rumah. Ni macam mana daripada UK cakap pasal budaya Melayu mana boleh tahan. ini Pengalaman ketua muda Malaysia. Alfa Melayu nombor 1. Saya setuju. Memang itulah caranya. Tetapi saya rasa zaman kita sekarang ini, kebanyakan rakyat, terutama generasi baru yang melihat dan menganalisa politik Malaysia, kita prefer politik yang lebih terus terang dan tidak cakap belakang-belakang ni. Dan kita sebenarnya cuba menggunakan cara dalaman sepenuhnya sehingga dipecat. Jadi bila dipecat nak guna cara dalaman apa lagi dah? Bila digantung nak guna cara dalaman macam mana lagi? Jadi bukan kita tidak menghormati proses tersebut, tetapi apabila proses itu disekat dengan kuasa, maka inilah yang berlaku. Dan kita kena ingat bahawa yang duduk di atas, yang mempergunakan kuasa ini, kalau dilihat dari peringkat akar umbi bersatu, mereka tidak ada sokongan. Kalau tidak menang dah pemilihan hari itu, tak menang pun, tak bertanding pun dalam pemilihan yang lepas. Ini nombor 5, saya menang nombor 3. Antara yang tanda tangan surat ahli parlimen nombor 1 dan daripada dulu nombor 1. Daripada zaman pemuda nombor 1. Hebat. Dan yang nombor 2 pun ada juga dalam kumpulan yang bercakap ini keperluan melakukan perubahan kepimpinan ini. Jadi kita ada mandat daripada ahli sebenarnya. Tapi apabila cara dalaman tidak berjaya dan diambil tindakan disiplin, maka kita terpaksa bercakap di luar. Boleh kita beralih sekarang kepada mungkin aspirasi anda berdua. Tapi sebelum tu you going to aspirasi berdua lah. Sebelum tu saya nak tamatkan tentang politik Melayu ni lah. Jadi Yang Mohd Wan Saiful ada berjenaka lah bila kita nak tubuhkan parti baru. Secara serius, saya nak jawab beginilah. Saya dah lama fikir tentang sama ada perlu wujudnya wadah perjuangan yang baru. Tetapi saya akhirnya memikir bahawa benda ni tak sepatutnya dibuat. Bukan kerana takut tak ada sambutan. Tetapi lebih daripada itu adalah kerana saya tak nak melihat Melayu ni berpecah lagi. We have too many Malay party. Bahasa mudah dia lah. Kita ada terlalu banyak parti Melayu. Saya tidak ada aspirasi utopia untuk melihat satu saja dominan Malay party. Saya rasa benda tu dah tidak relevan dalam dunia hari ini. Tetapi untuk melihat kekuatan kita berpecah macam itu, sedangkan subtext dia adalah untuk kaum lain, terutamanya satu kaum tu banyak berpusat kepada satu parti. The reality of the situation is memang kita on the losing side lah. Jadi soalan dia, adakah ahli-ahli yang berhormat kita tolak ke tepi dulu tentang Kemelut Bersatu pada hari ini? Rasa bahawa akan ada realignment dalam tempoh masa 5 hingga 10 tahun, di mana sekurang-kurangnya tanah tengah Melayu, Central Melayu ni kembali dicantum kembali. Saya rasa fahamlah soalan. Faham. Saya rasa itu satu keperluan, kewajipan, bukan pilihan, kewajipan. Dan ianya perlu ada pengorbanan, khususnya daripada kepimpinan yang senior lah, untuk berlakunya transisi kepimpinan Melayu di peringkat pertengahan dan bawahan. Kalau ini berlaku, saya rasa yang akan menjadi pemimpin gabungan payung besar politik Melayu ni adalah golongan yang tiada isu-isu legacy seperti mana kita dah alami 20 tahun ni antara Anwar, Tun Mahathir. Jadi saya harap itulah aspirasi dan visi yang saya mahu bekerjasama bersama KJ, Syaril dan yang lain-lain, Rafizi, kalau dia bersetuju. Sebab saya rasa tak semestinya kita dalam satu tak semestinya kita boleh berpastikan nilai dan juga falsafah Melayu itu sendiri yang ada keterangkuman. Saya rasa ini satu tawaran yang baik untuk rakyat. Ya, saya pun setuju. First kali mengenai inilah komen-komen di luar mengenai 6 orang wujudkan parti baru. Saya rasa yang ni susah sikit untuk menjadi satu realiti. You libertarian kan? Ini saja ada perbezaan ideologi dah. Itu belum lagi kita cakap KJ nak bertelagah dengan Rafizi 3 tahun tak selesai siapa jadi presiden. Jadi dalam keadaan sebegitu,
lebih baik kita pastikan bahawa politik dalam negara kita bergerak ke arah politik berdasarkan nilai dan ideologi, dan biar ada perbezaan di antara mereka yang membawa perjuangan politik dalam negara kita, biar ada perbezaan. Akhirnya perbezaan itu akan dicantumkan dalam gabungan-gabungan yang pelbagai, dan pembentukan kerajaan tidak semestinya oleh satu pihak saja. Kiri dan kanan boleh bergabung untuk menjadi rainbow coalition. Pada masa yang sama, kalau banyak sangat parti sebelah kanan yang menang, boleh juga jadi right wing government or left wing government or whichever. Jadi ini semua adalah variables yang boleh berlaku dalam negara, dan saya rasa kita menuju ke arah itu. Tapi untuk menuju ke arah itu kena ada sedikit pengorbanan daripada terutamanya mereka yang dah sebegitu lama duduk di atas. Maybe it's time to hand over. Saya duk tengok macam gabungan Payung Besar Melayu ni pun, with all due respect to him lah, dia negarawan ulung, tetapi takkan masih tuan kan? I mean, kenapa bukan kita? Soalan dia. Sebab kita tak pergi kat mesyuarat tu. Sebab kita tahu kalau kita pergi kena marah je. Saya nak membina atas perbualan yang 2-3 minit kebelakangan ini, dan kembali juga kepada komen YB1 Saiful tadi tentang terus terang, dan mungkin itu sifat generasi yang lebih muda sedikit ataupun yang datang daripada latar belakang profesional dan sebagainya. Saya nak tanya jugalah tentang, adakah kadang-kala kita menaruh harapan yang terlalu tinggi kepada golongan yang muda? Sedangkan kalau saya nak kontra sikit, saya akan kata kita yang muda ni, bukan kita lah, tapi individu yang dikatakan muda ni, banyak juga mencerminkan budaya yang lama. Yang kita katakan seolah-olah, kalaulah mereka yang senior ni boleh beralih dan ada peralihan generasi, maka dengan sendirinya yang muda ni lebih baik ataupun lebih berkemampuan dan sebagainya. Tapi banyak juga sebenarnya bukti menunjukkan sama je. Tapi langkah itu perlu diambil, dan kita bergerak satu langkah ke depan. Dan setiap perubahan generasi akan membawa perubahan. Saya optimis dalam hal ini mengenai negara kita. Kita jangan terlalu tergesa-gesa nak mencapai perubahan tu. Sebab kalau kita tengok segi realitinya, di US demokrasinya 400-500 tahun, UK ratusan tahun, Europe ratusan tahun, kita baru merdeka berapa puluh tahun saja. Jadi bagi sedikit masa untuk ruangan demokrasi itu menjadi matang dalam negara kita. Tapi yang pentingnya setiap masa kita boleh buat perubahan, kita buat perubahan itu. Dan saya rasa anak muda sekarang, tak payah kita guna term anak muda pun tak apa. Syahril pun dengar ceritanya baru birthday baru-baru ni, happy birthday. Dah tak muda lagi dah. Tak muda sangat dah. Jadi saya sebenarnya conscious kan ni. Saya rasa saya paling tua dari kalangan kita ni. Dan saya rasa realitinya ramai orang yang mahukan perubahan sikap. Jadi tak semestinya dari segi umur, tetapi sikap itu mungkin berbeza. Apa perubahan sikap Wan Faizal yang ada daripada mereka yang generasi X, Y dan Z ni? Apa yang lain daripada generasi boomer? Saya rasa generasi baru ni mereka lebih berani, lebih kreatif dan lebih bersedia menongkak arus. Maknanya mereka ni tidak takut untuk meneroka jalan-jalan baru dalam politik. Khususnya berasaskan nilai dan ilmu. Selain bersentimen. Ini pun kita teguran untuk saya dan kadang-kadang lah. Kadang-kadang kita terlampau bergantung pada sentimen untuk mengenai undi. Jadi saya rasa benda ini boleh diperbaiki. Kalau mana kita, di kalangan kita lah yang muda-muda menunjukkan contoh yang baik dalam berdebat, dalam berbahas, dalam berpolitik. Saya rasa itu akan jadi satu asas barulah dalam berpolitik negara kalau kita boleh tengahkan. Dia beginilah Syahril. Saya nampak dia generasi baru ni, dia berkaitan dengan politik identity. Dia tak suka apabila identity kaum atau agama diperjadikan senjata, weaponize dan ditunggang. Really? Tetapi ada je. Tetapi they are conscious about it. Dan dia tak suka bila orang terutamanya yang tidak menghormati the red lines. They will not go out there and use it actively as a weapon. Tetapi bila ada apa-apa kenyataan ataupun tindakan yang dia rasa cross the red line, they will react to it. Itu perbezaan yang agak KJ fine, maksudkan there is a difference. Rakyat ataupun pemimpin?
generasi ni. Generasi ni. Soalan saya lebih pada pemimpin generasi X, Y dan Z so ni. dia nak melihat pemimpin itu juga mencerminkan pendekatan itulah. Tidak menjadi pemimpin yang menggunakan identiti kaum ataupun agama sebagai senjata, tetapi boleh mempertahankan sekiranya ada pemimpin lain ataupun parti lain yang melanggar garisan merah itu. I don't know if that makes sense. Ya, saya setuju. They don't like to weaponize it, betul. tapi they're conscious. Saya ambil contoh isu Stokin, KK Mat. Saya bincang dengan, maksud saya ketua pemuda lagi, tak silap saya masa tu. Saya bincang dengan ketua pemuda PAS. Dia saudara rakan kita Dr. Akmal ambil line itu, kita dua jangan. Kalau kita dua pun ikut sama, terbakar politik kita negara ni. Terus saya beritahu PAS, pemuda PAS setuju, kita stand down sikit. Tegur tapi jangan overreact. Yeah. Alhamdulillah, I think we made it. We showed our method yang ini boleh dibuat. No, I think that's a fair example to raise. Selain daripada politik identity, adakah kalian merasakan Gen X, Y dan Z ni lebih pemimpin-pemimpin politiknya lebih mesra tentang isu dasar, lebih bersedia untuk berbahas dari segi substantif dan kurang sentimen? Do you think that's a fair? Ya, saya setuju. Kalau kita lihat antara isu utama yang generasi muda minat untuk diperbahas dalam politik adalah isu perubahan iklim contohnya, yang mana mungkin orang lama mungkin kurang sensitif atau ambil peduli lah. Jadi saya nampak yang apa tu Your Well-Being Nazmi boleh dilihat antara cemerlang lah dalam kabinet yang ada dalam Madani sebelum ini. Sebab dia geng 6 dah start puji geng 6. Dia dah letak jawatan dia cemerlang lah. Semua budak-budak UK sebenarnya. Okay, mungkin last segmen kita nak bincang sikit tentang, tadi Syaril nak tanya tentang aspirasi anda berdua secara personal, tapi saya punya soalan lagi direct. Kalau pemecatan dan juga penggantungan itu tidak ditarik balik, adakah YB 1+1 akan apa, macam kita akan keluar sekejap, ataupun adakah anda akan dipinjamkan seketika di rumah hijau? Direct je. After all, yang Muhammad Waf menang atas tiket PAS pun. Saya itulah watikah saya, watikah Presiden PAS. Jadi kok mana pun saya perlu walak pada parti PAS dalam konteks saya di Macang. Ya, walaupun saya digantung ataupun dibuang, saya masih perlu pertahankan kepimpinan PAS. Ya, sebab saya adalah calon mereka dari segi itu. Tapi sebagai seorang pejuang bersatu, kami akan terus lawan. We will claim the party back. InsyaAllah. Matter of time. Babiwan? Ya, saya pun rasa bahawa keutamaan sekarang is to reclaim the party. Untuk tuntut semula parti ini dan jangan biarkan parti ini dicuri oleh mereka yang tidak mendapat mandat daripada ahli-ahlinya. Saya tak fikir lagi lah untuk kalau sekiranya tidak ditarik balik pemecatan, nak jual perfume ke, nak buat kelas bahasa Inggeris ke. Yang tu belum sampai ke level tu lagi. Jadi sekarang ni lebih pada nak tuntut balik parti ini dan kembalikan dia kepada hala tuju yang sewajarnya. Saya mohon maaf kembali kepada isu kemelut ni. Sekejap, last one. Sebab dari segi praktikalnya, untuk claim balik parti ni, ia kena berlaku cepat. Sebab kalau momentum anda sebagai hero di luar parti ni, dia takkan kekal lama. Dan semakin lama benda tu berjalan, semakin orang dah tak minat cakap tentang mereka yang dah dibuang dan digantung dan sebagainya, dan status quo akan menang. Biasanya macam tu lah. Dalam kes kami ni memang tak ada momentum pun, sebab memang dalam UMNO memang tak ada siapa nak beri pun dalam Dewan untuk melawan. So kita tahu dah bila kita dah buang tu end of story. Tapi untuk anda punya pandangan adalah memang ada momentum akar umbi. So, apa garis masa yang realistik ni? Seminggu, 2 minggu, sebulan maksimum? Ya, saya tak menetapkan tempoh masa yang sebegitu rigid lah. Saya rasa usaha tu perlu dibuat secara berterusan, and when the time comes, we will know that the time has come. Cuma sekarang ini kalau kita pergi dan kita ada program-program jelajah kita yang dibuat, dijemput oleh bahagian-bahagian. Kita tak perlu push sangat pun, tapi dijemput oleh bahagian-bahagian untuk datang. Ini menunjukkan bahawa akar umbi nak dengar apa yang sedang berlaku. Ada perbezaan lagi, ketara antara kes diorang dan kes kita ni. Ya. Kita langsung tak ada momentum kat bawah yang berani nak saya nak bersimpati lah. Saya bersimpati. Pasca 2022 ya. Tak ada. Tetapi pasca 2018 ada. Mungkin next session kami jadi host, kita boleh interview pengalaman diorang. Dah basi. Cerita dah basi. Lama sangat dah. Tapi realitinya momentum ada dalam bersatu untuk tahu. Tambah lagi, baru-baru ni saya rilis rakaman apa yang berlaku dalam lembaga disiplin yang saya dipanggil.
Dan dalam rakaman itu memang jelas sangat bahawa dia tak bincang mengenai kes saya. Walaupun saya dipecat, tapi perbincangan dalam lembaga disiplin itu adalah mengenai Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Jadi sekarang ahli-ahli dah tahu bahawa sebenarnya ada satu konspirasi dalam Bersatu untuk target menjadikan Datuk Seri Hamzah sebagai sasaran. Dan itu lembaga disiplin ini dipergunakan sebegitu. Dan ahli-ahli Bersatu ni saya yakin akan bangun dan menyatakan ketidaksetujuan mereka terhadap perkara tersebut. Okey, saya rasa perbincangan yang sangat-sangat menarik, bukan hanya perbincangan mikro tentang apa yang sedang berlaku dalam Bersatu, tetapi hubungan dengan PAS. Lepas itu kita sempat bincang berkenaan dengan masa depan politik Melayu. Saya suka balik kepada topik tersebut sebab impian saya ni bukan sangat tentang diri saya, tetapi impian saya ni adalah untuk melihat kepimpinan politik Melayu ni kembali atas kertas yang samalah. Kalau tidak parti yang sama, at least on the same page. We have to be on the same page. Yeah. If we are not on the same page, itulah akan berlaku macam-macam benda yang pelik. Dari segi policy, dari segi politik, dari segi naratif yang tak boleh kita kawal. You know me, I'm not a racist. We are all not racist, all four of us. Saya kenal anda semua. Tetapi kita percaya kepada teras kerajaan itu haruslah teras kerajaan yang berpaksikan kepada the centrist Malay. That's my feeling. Yeah. Good luck to both of you. Selamat maju jaya dalam apa yang anda aspirasikan dari segi jangka pendek, iaitu klaim balik parti, dan jangka sederhana dan panjang di mana kerjaya masing-masing insyaAllah ada lagi nyawa selepas ini yang panjang. Dan kalau dia segala-galanya tidak memihak kepada anda, kita ada template. Ada template untuk perfume WW. 1+1. 1+1. Which one? Which one? 1-1. Okay, terima kasih. Thank you guys. Sama-sama. Thank you guys.